semua okay. Alright um selamat pagi semua good morning. Um salam jumaat. Today is the day 2 of our workshop, virtual workshop. Yesterday we talk about uh, some tools for content creation and curation kan. Kita bincang ke arah cara penghasilan bahan and then also some activities. So today the main focus for today would be more on uh, assessment because I think a lot of you are Uh, I'm more concerned about this, so I'll try to go slow for the assessment part lah. Um, that the same tool, kadang-kadang the same application or the same tool can also be used for activities, depending on how you want to use it. So, like we mentioned, a lot of times, tools are just tools. It depends on you on whether you want to use it for assessment or you want to use it for um, apa ni, For activities, the pulang. So, kadang-kadang tool yang sama macam Kahoot Kalau kita nak buat dalam bentuk penilaian, dia boleh jadi penilaian Tapi kalau kita sekadar nak uh, Gunakan sebagai aktiviti untuk uh, You know, merancakkan uh, suasana kelas ke apa Then can, meaning tak ada assessment tapi Dia sekadar untuk membantu pelajar untuk memahami sesuatu topik pun boleh So, tools are just tools, remember that So, that's why I told you yesterday Macam semalam saya kata, kalau boleh buat mapping tu dengan jelas Uh, you nak buat apa so content kita guna tuni kalau untuk aktiviti kita nak guna tuni so the the perancangan tu sangat penting sembang bukan uh, ikut sedap hati <laughs> Okay alright um mana yang belum sign attendance nanti boleh sign pergi ke Google Classroom juga i think semalam saya check ada dalam 112 ada yang belum masuk so kalau ada kawan-kawan yang belum masuk tu uh, boleh lah um, bantu You know, kawan-kawan yang tak dapat masuk tu, okay. Sebab I think tak boleh gunakan email PPKS, kena guna email peribadi So uh, yang tu. Sebab saya dah masukkan a few things, and today I think I will masukkan lagi. Uh, ada bahan-bahan tambahan yang saya akan bagi juga hari ini untuk bantu anda dalam proses pembelajaran dalam talian lah. Okay, baik. So um, ni ini just reminder, mana yang belum masuk ke Google Classroom tu, nanti boleh masuk. Okay. Okey, apa yang sedang berlaku sekarang ialah sepanjang tempoh PKP sebelum ni, bermula Mac sampailah sekarang, kalau di universiti dan juga di pendidikan tinggi, kita disuruh buat online learning sampai Disember pada asalnya lah. Tapi seperti mana yang saya berkongsi semalam, mungkin akan ada perubahan nanti eh dengan kata mungkin lebih awal. So semalam pun uh, MKN pun dah keluarkan sedikit statement kata menteri uh, pengajian tinggi akan keluarkan arahan uh, pembukaan uh, universiti tapi saya rasa dia tidak menyeluruh dia akan secara berperingkat. So proses pembelajaran dalam talian ni akan diteruskan. So apa yang saya tunjuk di atas uh, di di slide saya sekarang ni adalah proses sedia ada yang kita selalu buat macam kalau workshop ni yang kita buat sekarang ni biasanya workshop kita adalah bentuk ni kita duduk sekali kita boleh buat aktiviti dalam kumpulan kita boleh you know bersemuka kita boleh tengok ekspresi semua tapi apabila kita bertukar ke mode online macam ni the transition especially for the past 3 months you see that there are a lot of changes in the way we deliver our content and teaching and learning I'm not sure about you all tapi in universities for example kita dah bermula balik since uh, I think ada yang bermula pada bulan April, ada yang baru mula macam di Unimas kita mula pada bulan awal bulan Jun. Uh, macam UiTM dah bermula pada awal I think uh, April macam tu. Even UM semua tu dah ada start. Maksudnya proses pembelajaran berlaku secara dalam talian walaupun dalam situasi di mana ada pelajar yang tak ada internet you know uh, ada yang tak ada devices macam saya kata semalam lah, some did not even bring back their laptops they they put their laptops uh, in the college and some in the uh, rumah sewa semua tu sebab kalau macam di Unimas kebetulan PKP diumumkan uh, beberapa hari selepas cuti pertengahan sem di di bermula maksudnya pelajar dah balik semuanya ke kampung masing-masing dengan harapan dia balik seminggu lepas tu dia datang balik sebab selepas tu ada midterm exam tapi unfortunately sebab PKP diumumkan mereka tidak dapat balik semula ke kampus so semua barang laptop semua tinggal di bilik terpaksa tunggu sampai sekarang lah ada macam sekarang bulan 6 ni ramai yang dah balik sini terbang semata-mata untuk bawa balik laptop okay? isu macam tu so tapi kita rasa, uh, what do you think? I don't know whether you think uh, online learning is for you to stay or not, but I personally, saya sebenarnya lebih suka blended learning. Maksud dia kita masih lagi bersemuka, tetapi uh, pembelajaran dalam time, online learning can also go on dengan supplementary lah. So I think, like I told you yesterday, whether you like it or not, whether selama ni you guna online learning ke tak, you have to make yourself comfortable sebab kita tidak dapat jangkakan apa yang akan berlaku and sebagai seorang pendidik or lecturer or instructor you need to be aware of the situation and having all this kind of advantage actually helps you to maintain your career pun macam kita selalu dengar um, jadi pensyarah jadi pengajar jadi cikgu ni rasanya tak tak terancam sangat berbanding dengan kerja-kerja di luar kan macam kawan saya yang di di bidang I think ramai dah dibuang kerja semua tu kita masih lagi berasik baik tapi kita tak dapat jangka apa yang akan berlaku mungkin disebabkan situasi sekarang, kita mungkin akan terjejas juga dari segi uh, pekerjaan kita, dari segi career path kita. So you might want to upskill yourself on all the skills on online learning. Sebab yang inilah yang akan bagi you advantage in terms of your career path nantilah. If you are talking about macam mana nak advance. So don't worry too much about what you're so comfortable in face to face you still have to make yourself comfortable with the online learning too to to maksud saya jangan kata tak nak guna online learning selama ni saya buat dengan face to face tak ada masalah pun kenapa tiba-tiba kena guna online learning it's not about that anymore it's about you having more skills whether you want to use it or not it depends on the situation but at least you know what to do bila situasi memerlukan kita untuk um, you know mengajar secara online macam saya belum tempoh PKP I think saya has, saya hasilkan dekat 100 video pengajaran dalam tempoh 3 bulan tanpa disedari sebab keadaan memaksa kita untuk keluar daripada zon yang selesa and kita terpaksa buat sesuatu untuk memastikan proses pembelajaran tidak ter terjejas. So semalam kita dah cerita tentang content. Hari ini kita akan cerita tentang assessment sikit. Tapi sebelum tu saya nak cerita sikit dengan situasi macam ni. ODL ataupun o o online distance learning ni Uh, masalah dia ialah kalau di dalam kelas when we are doing it in class macam face to face mode we have student together kan student semua datang ke semua uh, tu apa tu student datang ke kelas semua duduk di tempat yang sama ataupun di dalam ruang yang sama and then memudahkan kita untuk lah uh, kan Maksud dia, uh, they have no issue of contoh dia internet connection down ke ataupun laptop dia hang ke and you know all that sebab semua berada di dalam kelas. so it's easier to control in face-to-face -face mode Tapi bila you buat online learning macam waktu sekarang ni kalau kita teruskan pengajaran Isu yang kita hadapi ialah pelajar berada di merata-rata tempat satu hal macam sekarang macam saya tengah buat workshop ni ada yang di office, ada yang di rumah tapi yang di office pula belum tentu dia di ruang sendiri mungkin dia dia tak gunakan laptop sebab laptop dia tak ada tak ada webcam semua tu so dia guna phone. Ada pula yang laptop dah rosak, ada yang slow macam-macam isu. So satu situasi pembelajaran yang serata ataupun equal equal learning environment suddenly change into diversity. Dahlah kita ada diversity in terms of kita punya behaviour, behavior kita punya intellectual level, personality semua tu kan. Kalau di dalam kelas kita hanya have to deal with this that, that kind of diversity. Tapi sekarang dah lah kita ada diversity in terms of learning behavior, learning style semua tu. Sekarang pula kita kena deal dengan diversity in terms of dia punya facility, dia punya environment semua tu. So dia makin mencabar sebenarnya. Tak tak mudah. And saya tak saya tak pelik kalau cikgu uh, rasa frustrated ataupun cikgu rasa tak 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 selesa ataupun letih sebab memang tidak mudah. Apatah lagi dari sudut pandang uh, pelajar lah. Okay, so there's a lot of issue that we have to uh, take into account. So, bila kita faham situasi macam ni, diverse learning spaces, bila kita sebut tentang assessment, when we talk about assessment, then you have to consider all these factors. You cannot be so uh, rigid in the way you buat assessment dengan dengan harapan semua pelajar akan buat assessment you dalam bentuk yang sama. Susah, betul tak? Tonton kalau kita buat online test when we do online test a lot of lecturers will tell me that can we have this uh, online you know proctoring system where we can see the student so that they don't cheat uh, and all that but how do you do that if the students do not have a laptop with a webcam takkan kita nak paksa dia beli webcam lah kan tak semua mampu tu satu hal handphone pula sebab tak sesuai nak gunakan handphone untuk apa ni kadang-kadang kita handphone kalau kita nak jawab soalan susah so uh, takkanlah nak onkan kamera uh, di hopeful lepas nak jawab It's a, lot, a lot of issues belum lagi dengan situasi di rumah right ada situasi di rumah di mana anak ramai pak lima orang dalam satu bilik umpamanya so bila nak bila nak buat online learning macam ni ataupun online exam umpamanya dia tak dapat cari tempat yang sesuai so dia terpaksa dia terpaksa cari tempat lain and all these issues have to be taken into account when you design assessment bukan mudah. Bu That's why ada bila saya dengar uh, pensyarah kata kenapa pelajar saya tak masuk untuk buat like test cuba kita siasat dulu apa apa isu dia. and then belum lagi isu integriti kan. isu uh, isu contohnya penipuan and all that. benda ni susah nak kawal sebab mereka berada di merata-rata tempat banding kalau kita kumpulkan mereka dalam satu tempat lepas tu kita buat assessment macam kita buat sedia ada tu memang senang nak control so kita kena buat satu cara di mana assessment kita tu lebih uh, how to put it in terms of alternative assessment tu lebih uh, boleh di ni, boleh dilakukan dengan lebih sistematik dan juga berkesanlah maksud dia kita jangan terlalu obsessed dengan online test yang kita selalu buat Uh, ataupun test yang kita selalu buat, kita nak tukar online. Contoh, selama ni saya tanya 50 MCQ dalam final exam, tiba-tiba saya nak tanya 50 MCQ dalam online learning Ataupun online platform. Tapi kita tak ambil kira pun uh, macam mana dia orang nak access uh, test tu semua tu Kalau kita boleh pastikan semua boleh access, tak ada hal, kita boleh continue Tapi kalau kita mendapati bahawa pelajar tidak dapat access quiz kita, so kita kena buat sesuatu Okay, it, These are the things for you to think. I'm not saying that all the tools that we'll cover will solve your problem, but what I'm telling you, whatever tool you want to choose, you're not gonna Google Form, You're not gonna, uh, you know, your LMS, You're not gonna portfolio, ke, and all that. You have to make yourself aware of the student need. Dulu, situasi dah I mean, kalau kita buat fully online learning, it's not about you doing things for the, the student in a face-to-face mode. This now you have to really consider the situation that they are in. So it's good to know them first. uh, bukan know them in terms of identity, more, more to know whether they are ready to, to cope with the, the kind of test. So macam kita nak buat online test, kalau kita pastikan semua internet okay, we still have to make sure they are familiar with the system. Taklah bila dia masuk, dia terkejut macam mana nak jawab semua tu. So these are the issues that we have to uh, consider. Okay, boleh? So Semalam kita dah cakap tentang uh, content and creative approaches gitu. So sekarang I will go in bit on uh, continuous assessment and constructive feedback lah. Actually some of the tools are quite similar. So untuk uh, online learning ataupun blended, kalau yang tak pernah dengar, blended learning ni of course uh, dia gabungan mix. Ada yang panggil hybrid. I don't really like the word hybrid. Macam you know hybrid lah <laughs> macam satu dua blended ni at least kita blend banyak banyak kan tak semestinya dua tapi biasanya kita, bila kita sebut blended learning we talk about face to face and online learning sekali whatever you want to call it tak kisahlah online learning ke blended learning ke uh, what matters the most is you have to consider all these four things kalau tak your blended learning or online learning will not be so will not be that meaningful or will not be that effective okay semalam kita dah cakap tentang ni Content creation tu, Ingat um, bila kita buat video yang i show you macam open board tu, tu adalah salah, salah, salah satu contoh of uh, bukan make sure make use sorry uh, screen casting screen recording tu lebih efektif reduce talking head talking head ni macam, -macam saya tengah buat ni saya cakap tu saya record saya saja saya tak ada slide saya tak ada apa record muka saya tengah bercakap so it's not really a good type of video. Right, keep it precise to key concept that you cannot explain via text alone. Maksud dia macam saya kata semalam slide tu jangan uh, apa, your video tu bukan reading from the slide. It's actually added value to whatever you have, and then relate to your audience kalau boleh. Kalau kita tahu pelajar ada masalah fahami konsep tersebut, bila kita buat video tu kita cuba terangkan dari, dari perspektif lain supaya student, student faham. Bukan. uh benda it's not it's not the same thing as the slides or it's not the same thing as your notes it's not the same thing as the textbook or whatever you try to use the video to explain something uh, you know so that the student will be able to understand bule guna cases guna examples and all that this this will make your video more meaningful and you will see them watch your video more lah. and then we talk about loom skin so I tak cover but you can google up it's quite easy to use you introduce but the limit minute yeah Then I talk about open board. And then one of your friend also mentioned OBS Studio. You can also refer to my video on OBS Studio, how to use uh, OBS Studio. These are the tools that, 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 are available for you to do content creation. Today, I will go a bit on curation. Sikit saja. And then, uh, kita pergi ke assessment. Okay, yeah. This is for those, ada, ada a few yang ask me tentang live teaching yang macam kita tengah buat ni, live class. Perlu ke kita buat live class? Uh, what do you think? <laughs> Bagi saya tak wajib, okay. Kalau kita rasa pelajar memang susah nak go online, uh, zoom semua ni, mungkin kita hadkan uh, tempoh dia, alright. Um, and jangan terlalu lama lah. Bagi saya kalau paling paling maksimum sebenarnya satu jam. Macam kita buat workshop ni, kalau kalau ikut niat asal saya, saya nak buat satu jam, satu jam, satu jam, satu jam, jam. Tapi bila fikir balik practicality for your site, PPKS and IKEA tu macam tak berapa feasible kalau saya buat macam, macam tu macam setiap hari guna masuk satu jam satu jam satu jam itu uh, so better I just cram bukan cram lah means we we try to I try to reduce the the amount of things I I talk so that you can do some activity so that dia tak rasa sangat lama uh, walaupun dua jam lebih okay but kalau you plan this is how you plan it masuk dulu lead in activity bolehlah bagi activity sikit hi ke bye bye ke <laughs> bye bye terus pun boleh. Tapi maksud saya sini bagi something for them to think like semalam I start with the book club you know, I start with the picture and all that. And then this is your main content. And then you can do some enrichment activities macam saya buat semalam juga. I ask you to try out certain quizzes uh, and all that. Then recap content, ulang balik, lepas tu reflection. Ni ni terpulang kalau tak ada assessment, bukan tiap-tiap minggu kita kena buat. So kita boleh gunakan masa ni untuk top up antara main content dengan enrichment depending on how you how you do it lah. But this is a typical one hour Outline kalau kita nak. Cuma yang pentingnya di tengah ni enrichment activities. It's always good to have some activities in between. That kalau kita cakap saja satu jam, memang student tak akan uh, bagi perhatian. Alright. Okay. Now um, I will go to some new tools now. This just like just to let you know. So we design activities that are engaging, relevant to the situation and learning unit. And we start with onboarding narrative. Onboarding narrative ni kadang-kadang kalau kita mampu buat dengan baik, uh, student sudah dapat faham flow kita daripada awal, then our online learning or online uh, environment will be better lah. Kita boleh gunakan tema-tema yang mereka suka. Kalau kelas kita tu ramai yang suka contohlah apa uh, K-pop umpamanya. So kita boleh gunakan elemen-elemen K-pop. Uh, kalau kelas kita ramai yang suka football, ramai yang tengah ikut uh, bola sepak sekarang. So kita can we can use some football ataupun isu-isu semasa, alright? We can use this. Those are called on onboarding narrative. Bukan terus hari ini kita akan belajar bab satu. Okay, pergi ke buku teks, buku, buku surat apa? Ah, uh, it doesn't it's not an onboarding narrative. Yang tu it's a narrative that is what you normally do in face to face setting. Di face to face setting, senang kita nak kawal in a way sebab kita boleh tengok ekspresi pelajar and then bila kita nampak tak apa, -apa okey then we can automatically tukar plan right we can we can kind of immediately find uh, alternative tapi kalau online learning tiba-tiba kalau you nak tukar plan susah sebab satu you kena fikir spontaneously apa tools yang sesuai semua tu that technical part will take some time so So it's better for you to plan your onboarding narrative dengan lebih awal. Alright, you start with an interesting topic dari awal and then slowly you go into your content. Barulah kita buat something. Okay, now um, I'm going to introduce you something but um, before that, let's do some poll dulu. Kita buat sedikit undian sini, caputan undi. Okay. Boleh tak awak jawab dua soalan ini yang sedang tertera di skrin anda sekarang? Have you use games or gamification in your teaching? Pernah tak you guna game, permainan. Game lah, game. Uh, apa-apa sahaja, jenis-jenis game. Tak semestinya game, video game. Uh, ataupun uh, apa-apa sahaja game. Alright. Uh, in your opinion, what are the main challenges in using games or, or gamification for teaching? Nampak tak your poll? Ada keluar di screen. Okay, ada yang dah tu. Yang soalan dua no. tu, you boleh pilih lebih daripada satu. Okay. I just want to know, have you used games or gamif uh, you know, gamification approach in your teaching? Contoh kalau uh, you guna Kahoot, uh, contoh dia. Itu kira salah satu contoh gamification lah kan. Uh, ada game yang jenis mungkin you design sendiri, you right? Contoh uh, kalau you ajar apa lah, uh, Let's say you teach mathematics, you use the game concept of monopoly umpamanya Untuk ajar konsep-konsep uh, dalam, uh, tu bukan matematik, tu ekonomi Alright, to be uh, and all that Apa-apa sajalah Sama ada you yang buat benda tu ataupun you gunakan bahan orang lain Tapi adakah you pernah cuba gunakan game or gamification approach In your uh, teaching Okay, I tunggu sampai ada respon semua ni Sepatutnya Yang guna phone nampak tak uh, soalan ni Poll Sepatutnya dia keluar di poll lah kalau tengok sekarang, macam yang nampak nampakkan di screen, uh, mostly student cooperation issue dia. And then designing the activities. Hmm, interesting. Ada lagi tak nak jawab? Okay. Okay. Ada lagi? 88 ke semua dah tu? Ke tak dapat jawab? Okay. Tapi kalau based on undian 88 orang ni, out of 1, 2, 2 yang ada dalam ni. Uh, have you used games or gamification approach in your teaching? Yes, a few times tu so ramai juga. No, but willing to try pun ramai juga. Many times tu sikit. Of course, no, never plan to use it. Okay. Alright. Uh, classroom control student corporate. yang paling tinggi untuk challenges ialah student cooperation designing the activities okay time constraint not enough to i think quite a lot of quite a lot of people go for student cooperation kenapa kita rasa kalau kita buat game semua ni student cooperation tu susah nak kawal any idea you can reply in the chat ataupun you can on your mic kalau nak what it, what makes it difficult kalau kalau kita buat game kalau nak buat dalam tak kira lah face to face ke online ke alright uh, what makes it difficult bila kita guna game nak kawal student is it is it that difficult or you rasa difficult <laughs> based on ada yang pengalaman boleh share sikit di chat ataupun you can also share you can also share using your mic kalau nak you nak kalau nak cakap ada tak siapa-siapa nak share let me Let me see the chat. In terms of student cooperation ni, uh, kerjasama pelajar bila kita guna game ataupun bila kita guna how to put it, bila kita guna teknik gamification dalam pengajaran kita. Kenapa student cooperation tu sangat susah ni? Based on what you say here lah. Any feedback you can put in the chat so that I can read. Ada tak feedback? need some feedback from you all. Oops. You can unmute kalau nak cakap, kalau nak chat pun boleh. Sebab so, good to listen from your view. Okay, ada yang chat dah masuk ni. Capaian internet tak sampai internet. okay, yang tu kalau kita buat online lah. Alright. Kalau kalau bersemuka, In, normal classroom, do you use game? Okay. Kalau macam kerja sama pelajar, capaian tu faham lah. Kadang-kadang bila internet tak berapa okay. And then it's very fun hard to control sometimes student get over excited. Guna kahoot. Okay. Student over excited bagus ke tak bagus? Some, some of you mention student terlalu excited. I thought that is the purpose of using game tapi yalah I I can understand bila kita buat uh, in certain certain situation bila kita main game ataupun kita gunakan game pelajar dia nampak macam uh, apa tu uh, tak semua pelajar akan suka sebenarnya alright honestly tak semua pelajar akan suka macam sekarang lah kalau saya tiba-tiba buat game sekarang I think not all of you will participate itu normal kan lah, sebab masing-masing ada minat masing-masing main game pun kita pilih juga game jenis apa right so this are the issue that we will face Uh, the participant rate is not consistent. Minta hotspot dekat kawan bila guna kahoot. So far student enjoy. Bersemuka. Okay. And then what about designing activity? This is quite hard, right? I agree with you. Almost 60% of you uh, actually mention about designing activities. Kadang-kadang memang kita ada game but when we like like kahoot, kalau kita tak ada idea macam mana nak, nak align dengan our teaching or topic tu susah juga. Nanti dia jadi boring, alright? In normal classroom, gamification is okay, but online is kind of tough. Yeah, true, I agree. But no time to care about gamification. Okay. Yeah, the game is not aligned to their liking. Yep. Kadang-kadang kita design game, kita shock sendiri juga. Kita rasa macam best. Sebab kita, we do it from our perspective, right? So, um, these are some of the issues that you you would uh, face. But you can always reverse the ball, right? You can always reverse the ball. I mean, pass the the, the baton to the student. Maksudnya, biar student yang design the kahoot, for example. And then, kita share dalam kelas. Okay? I don't know whether you have done that. I pernah buat macam tu. So, uh, setiap minggu, satu group akan dibagikan task untuk buat kahoot quiz. Untuk kelas dia. So, they have to think of a different narrative. Meaning, different tema lah. Contoh, minggu ni, dia guna tema Marvel. So, uh, dia ada macam unsur-unsur Marvel sikit. Tapi, Uh, dalam dia punya soalan tu adalah tentang, tentang menguji tentang topik tu lah Contoh dia gunakan Captain America semua tu sebagai case Tapi dia menjurus kepada topik kita Tu salah satu teknik yang kita boleh gunakan tapi Kenapa saya tanya benda ni Kerana <laughs> kita akan cuba Kahoot sekejap And then I know you have tried before eh, Bukan Kahoot sorry, uh, Quizzes Alright. Uh, quizzes. Sebab Kahoot you dah try, kita nak pergi Quizzes sekejap So I'm going to end this poll Alright. Okay. So I will just Okay. So kita pergi ke kita pergi ke quiz ni. Hopefully yang on screen you can um, apa ni? You boleh guna mobile phone you. Kita pergi ke ya, eh, tak ada benda ni. Okay. Alright, kita cuba uji uji minda anda lima soalan sahaja. Lima soalan sahaja. Kita ajak ah, bawa. Sorry, saya buat shuffle question. Shuffle. Okay, dah. Okay, try this. Ha, kita cuba. Sekarang kita letak diri kita dalam posisi pelajar pula. So, uh, pergi ke guna mobile phone ataupun buka tab baru di laptop anda. Pergi ke joinmindquiz.com. Masukkan nombor 345301 untuk join quiz ini. Lima soalan saja untuk menguji. Kita tengok siapa menang ni. Nanti menang saya bagi hadiah. <laughs> okay. Yes, join myquiz.com. code dia adalah 345-345-301. Okay. You go to your mobile. Kalau you senang tengok ikut mobile phone. Ah, sorry. ya, uh, yeah. mobile phone. You terpaksa guna tab baru. Kalau ada the app ni pun boleh. Mana-mana. I know some of you dah guna pun Fizzis. Nak guna nama samaran pun boleh tapi make sure I know you. Nanti nak bagi hadiah susah. <laughs> okay. Ha, ah, dah bunyi pop-pop ni. Lagi, lagi, lagi. Kalau boleh semua join. Kalau you nak join yang ni sebenarnya dia boleh buat dalam group tapi tak apa. You boleh main sekali group tapi cuba uh, kalau yang tak pernah try quizzes ni kalau bagi yang tak pernah cuba quizzes ni dia kita, ki tak perlu tengok screen ya. Eh. Soalan tu bukan tak perlu tengok saya ya. Eh. Screen tu keluar, uh, soalan tu keluar di screen anda and then uh, anda tidak perlu tunggu kawan anda. You don't have to wait for your friends. Meaning you just jawab siapa. Siapa cepat habis. Ha, itulah ranking dia. Ada lagi? Kita ada 60, kita 62. Lagi ramai lagi bagus. Slow sikit tak apa. Slow slow sebab saya yang ni dia tak perlu rushing macam Kahoot. Ha. Kalau Kahoot kita kena make sure semua connection okay. Quizzes ni asalkan you masuk, you boleh jawab uh, mengikut your pace. Alright. Sebab dia kira mengikut your loading tu. Okay. Dapat? Dapat? I think you can hear the sound. Okay. Kalau ada yang terkeluar daripada Zoom ni bagi tahu eh. <laughs> Biasalah kadang-kadang bila dah terlalu terlalu rancak buka tab and all that when you are opening so many tab you get get yourself out. So I have five question inside here. Okay, saya ada lima soalan saja untuk you take a look at this thing and then see whether it's useful for you. Okay. Ada lagi nak masuk? Okay, I have 80 now. Kalau tak ada ada yang masuk, I can start now. Ada lagi? Kita tunggu sekejap. Okay. Lagi-lagi-lagi. Kalau ada yang nak masuk lagi ni. Okay, ada lagi? Itisik. kalau tak, you can start now. <laughs> ada lagi, pop. <laughs> sabar, sabar. Yang dah, yang dah lama tunggu tu sabar sikit. Okay, kita tunggu kawan kita. Uh, sekejap, Abang Muay belum masuk. Okay, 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 Sabar, sabar. Relax, relax. Okay, lima soalan saja. Tunggu hari. Kalau ikut dalam Zoom ni, I have 122 Tapi kalau dalam quiz sekarang, I have 91. I assume ada yang tak dapat masuk sebab mungkin guna phone. Alright, tak, tak, apa, don't worry. Kalau anda dekat-dekat tu, sebelah-sebelah tu bolehlah join sekali. Tak perlu lah buka dua. Tapi yalah, depends. <laughs> boleh teamwork juga kalau nak. Okay, ada lagi, ada lagi. Mm. joymykey.com 345301 I have 95 now. Any more coming in? Okey. Okey, lagi-lagi. <laughs> Oh internet slow. Okay, okay. Tak dapat load ke? Tak apa. Kalau tak dapat load, jangan, jangan menangis. Okay. Kita, kalau ada yang kawan-kawan dekat you tu, boleh berjalan. Kalau tak, nanti tu. Yang quizzes ni, kalau yang tak pernah guna quizzes, uh, kalau kahoot kan, bila kita buka kahoot, kita kena make sure semua masuk sekali lah in a way. Sebab dia bergantung kepada, apa ni? Dia bergantung kepada how fast you, you jawab. And then I have to kind of control the question, right? In quizzes, you can just jawab ikut rentak you. Means kalau you slow sikit apa. Sebab dia ikut your masa you masuk, masa you jawab je lah. So, tak perlu tunggu saya tekan next question. Kalau kalau anda dah jawab question satu, you just go to question number two. You don't have to wait for me to to move to question number number two. Okay. Tak dapat join langsung? Okay, kesian. <laughs> Tak apa, tak apa, tak apa. Tengok dulu. Nanti kita try ya. Okay. Saya ada 97. I think tak ada lagi yang nak join kot. Kalau ada nak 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 join boleh join nanti. Nanti I will show you how quizzes can also be uh, apa ni? Bukan real lah. Bukan real time. It can also be a homework type. Ataupun uh, non real time. Alright. <laughs> kalau tak join ni memang dapat iPad Pro iPad Pro kotak je kot Okay <laughs> Alright Ada lagi, ada lagi Before I start ni Kalau tak I dah start dah ni I count, count down, count down Okay 98 dah dalam ni Ada yang 1, 2, 4 tu Okay Yang tak dapat join tak apa Just, just need just to let you feel sebenarnya. Tapi of course Kalau yang menang Mana-mana uh, menang ni Saya bagi hadiah lah kan nah. Jangan lupa contact saya nanti Okay Okay dah 100 dah, okay Kadang-kadang <laughs> kalau kita guna phone, bila kita buka tab uh, baru Bila join ni, dia akan terkeluar daripada zoom So jangan, jangan pening kepala okay Okay, that, can we start now? I have 100, ni cukup lah i start dah, okay Ada lagi? Okay. <laughs> Boleh ah? Ha? Boleh saya start? Can? Okay, start saja. Okay, baik. Okay, Haji Bo tengok je lah. Ha? Nanti, tak apa. Nanti nanti kita buat sesi kedua. Okay. Anyway, start. So, what happen is, bila I tekan start, don't don't wait for my arahan ke apa, you jawab saja. Okay, you jawab saja. Siapa habis dah awal, then betul banyak, and then dia akan naik lah. Okay, Kita start. to turn off the music. So yeah, i think that could have distracted you a lot. Kalau kita tengok sini, ada, ada yang kalau yang blank ni maksud dia uh, tak jawab langsung. Means mungkin slow ataupun not loading. So don't worry. Okay. Now this will happen dalam kelas lah. Okay. And then kita tengok uh, sama ada we need to uh, we need to wait for everyone or you can end game. Ha kalau sekarang kalau kalau contoh kalau saya tengok ada yang belum menjawab habis ni macam uh, tengah jawab so I don't want to end game dulu I tunggu sampai dia habis faham so this beza quizzes dengan kahoot ialah you get to control Okay okey so kita tunggu yang mana belum jawab tu kalau kalau nak sambung jawablah Okay nampak tak ada yang tadi tak jawab ha, tapi dia bila dah jawab dia jadi slow alright so ada yang nak uh, off terus ada yang dah out terus. Okay. But so far number one is so far number one is FS. Apa FS ni? Nanti PM saya. Okay. Uh, kalau tak ada yang memintas saya akan bagi hadiah kepada top 3 ya. Yeah. Top 3. <laughs> uh, FS, Teddy dengan Emil ES. So nanti Oh ada yang jawab dalam kertas S4 saja ni. Okey Bagus <laughs> bagus bagus. Satu ha, inisiatif yang sangat bagus. Nah. nah. Okey. Semangat tu. Okey. Alright, um let me check kalau ada yang nak jawab lagi kalau tak I will end this. Okey, ada yang okey nampaknya semua dah menjawab kecuali Oh, Dr. Colin nanti join balik kot. Okey, kesian terpaksa tu slow. Sebab bila slow dia dia macam uh, you you feel like macam you feel like macam you kena refresh. So bila you refresh dia start balik. Right? Dia dia start balik. So you you don't have to refresh but This is just to get you have a feel of it. Kalau kita tengok sekarang ni, kalau beza, kalau anda yang pernah guna Kahoot tapi tak pernah guna quizzes, beza dia ialah Kahoot dia lebih ke arah cikgu yang kawal lah. Alright. Oh dia dua nama. Okay Syafiq. Okay, okay sorry. Okay. Yalah, kadang-kadang bila masuk dua kali tu dia jadi dua kali. Okay. But anyhow, congratulations. Kalau I end game now, if I end game now, I wait for, okay, the dah habis. So what you can do as a teacher, kalau you, kalau you jawab, perasan tak walaupun you rasa macam your internet slow, tapi kalau you continue jawab dengan betul, actually, dia quizzes ni, dia calculate daripada masa you start sampai you habis. Maksud dia, dia bukan tunggu semua pada masa yang sama. Kalau Kahoot, dia ambil kira ma, apa speed untuk semua. Kalau you lambat memang you akan akan ketinggalan. Yang ni tak. Visa dia ikut your rentak in a way. Asalkan you jangan give up. Alright. No no good if type wrong cannot amend meaning. You mean the name is it? Your name. Ah, ha, okay. Or the question. This one uh, is meant for apa ni? Like self-paced, uh, self-paced quizzes. man you don't have to. Wrong answer cannot amend. Of course, because it's a quiz, right? put <laughs> amend answer. Alright. <laughs> okay. Um, because this is this is like we are doing a live mode. Alright. Of course, you cannot amend your answer. Kalau Alright. Okay. But um, uh, what we are trying to encourage here, is, uh, this is like a gamification type. So. Uh, so um how to put it uh in a way we we want it to be more competitive uh, so contoh kalau saya kata Okay top 3 akan dapat hadiah umpamanya so student akan lebih rancak nak jawab and all that tapi yang yeah, what i like about quizzes except for kahoot ialah uh, quizzes ni dia didatangkan dengan satu elemen yang dipanggil dia buat summary competition is one thing of course student kalau dia jawab you know dia jawab and all that uh, tu satu competition tapi kalau saya end game now, if I put end game now, oh, ada yang baru join. If I click end game now, oh yang ni congratulations to the winners. Nanti PM saya, because I ada yang tak guna nama betul, so how I I can't, can can uh, tu. This is what I like about quizzes. Dia, I mean as a teacher, yang paling penting is not about student menang ke kalah ke apa. To me that's not important. What is more important is the summary after that. Kalau you tengok quizzes, dia ada summary. Kalau contoh, kalau pelajar satu ni, I will know which question yang dia salah. Alright. And then, I will also know tahap kesukaran soalan saya. I will also know the difficulty of my question. Jangan ada yang nak masuk ni. Okay. Contoh so, untuk question satu dengan question tiga. Kalau if you see on my screen now, hanya 20% dan 90% yang jawab dengan betul. Meaning, If I am a teacher, I will be worried that a lot of my students do not know what is tested in Q1 and Q3. So, I have to tengok balik. So, I can click question. And then I can see why question number one, uh, ramai yang jawab salah. So, kalau you tengok ni. So, jawapan yang betul adalah formative. Tapi ramai yang jawab performance assessment. Okay. Kenapa dia ramai yang performance? Sebab ni student learning. So dia nampak macam performance. It's not really performance, it's formative, alright, berterusan, okay, progressive assessment. Okay, contohlah kalau if I if I if I want to review uh, in your topic and all that lah, okay. And then Q3, yang ni memang I expect you salah pun sebab um, yes yes, memang dia shuffle, memang shuffle. Tapi bila dia buat, memang shuffle. Tapi bila dia susun balik dalam analysis ni, actually goes to the correct order. So, kalau, contoh kalau you shuffle pun, you salah pun memang dia, dia akan salah juga. Maksud dia analisis ni mengikut soalan yang kita set. Bukan shuffle tu. Okay. Memang dalam view you shuffle. Alright. But when when the analysis is out, it still according to the question. Alright. It's still according to the question. Like this one. Because if I were to click, I will know that you are wrong. Contoh, kalau you salah this question. Q number no. 3, 3, memang you salah pun tadi. Walaupun your Q number no. 3, my row ni, could be in number no. 1 just now. So if it's if it's wrong, it's still wrong. All right? it doesn't matter Q3, soalan 3 ni muncul pada position 1 ke, position kedua ke, 3 ke, 4, doesn't matter. But the analysis will go by the question itself. Yang ni, to to teacher point of view or to lecturer's point of view, this is the this is the most important thing. It's not about uh, whether the student, you know, dapat nombor 1, nombor 2, nombor 3 lah. Okay, this is one thing. Yang ni memang I expect you salah pun sebab I belum ajar but I think some of you uh, macam tembak je ni <laughs> yang 21 ni because I belum I belum cover this part but just just to just to meaning kalau I ada quizzes analysis macam ni I will know why right and uh, I will be able to do adjustment to my to my teaching ke to my lesson lah contoh Kahoot is a quiz application based on which teaching approach a lot of you put uh, kalau tengok sini ramai yang jawab problem based personalized learning so sikit okay. ada yang mungkin mungkin tak berapa faham soalan so dia just ambil tapi kalau kita tahu then Kahoot is based on gamification lah seperti mana yang kita uh, seperti mana yang saya terangkan tadi what i'm trying to tell you here is the analysis part like this is more important than the um, than the um, how to put it than the uh, the ranking lah in a way okay so even even dia bagi kat atas ni, kalau tadi I tengok 51% saja yang betul. So, if I'm teaching this class, imagine kalau ni kelas saya, saya akan rasa uh, something has to be done. Mungkin ada kesalahan saya dari segi penerangan saya, sampai 50% pelajar saya tidak faham contoh dia. Ataupun memang saya expect pun macam tu sebab soalan-soalan saya memang menjurus kepada something I have not taught them. Okay? Something like that. So, dia ada juga toughest question. Dia akan tahu soalan soalan mana yang paling susah the longest question, soalan mana yang paling lama pelajar ambil masa untuk jawab, right? And then interesting fact, dia akan bagi contoh two question had accuracy less than 40. Maksud dia ada something wrong. And then kalau I go for download result ni, this is the best part. Kalau anda risau tentang MQA and what not, you click this one, download result, dia akan keluar dalam Excel ni dalam systematical order. You can keep this for your record. Kalau MQA datang ke tak datang ke, You have your record. You will know pelajar mana yang uh, you know, dah jawab and all that. What I'm doing now with you is random. Meaning, I tak set dengan systematic. Right? Meaning to say, you can just come in and anyone. Tapi kalau anda gunakan Google Classroom account untuk masuk ke quizzes ni, you can actually masukkan quizzes directly ke dalam Google Classroom and pelajar akan gunakan account Google Classroom dia untuk menjawab your quizzes. So, dia akan guna nama sebenar dia. Sebab dia kena log in dulu ke account uh, Google Classroom dia tu Untuk menjawab Your quizzes Boleh ya eh? Sekarang ni saya buat Secara terbuka lah Sebab kan Kalau saya nak set Dalam Google Classroom I think ramai tak dapat masuk ni So There are two modes Of doing these quizzes One is to open it up To anyone With the uh, with the code Satu lagi Ialah to put it In Google Classroom And then people uh, Your student can join So it's a good analysis In fact it's more It's better than the analysis That we normally do Kadang-kadang bila kita buat exam pun if we, if we have MCQ questions And all that Chances for you to do all these things like jangan haraplah kan, kecuali memang dipaksa, right A lot of time bila kita buat analysis item analysis kita tak buat secara lengkap pun. Yang ni at least quizzes dah membantu kita uh, uh, in a way lah. And then I can also know your devices. So sometimes kalau you nak try this one, you can do it once dulu dengan pelajar just for fun, no testing, no marks, and then just to test it out. And then you can get the info here. Contoh sekarang kalau I buat kajian sikit, I will know that a lot of you are probably not using um you know not using your uh, browser umpamanya so maybe you are using iphone or other phone and all that so something that i have to consider when i do my question contoh soalan jangan terlalu panjang you know option mungkin kurangkan kepada 3 all these issues that we can uh, handle okay and then also issue yang macam tadi uh, issue tentang apa ni um uh, connection yes so kalau you rasa ada issue dengan connection and then kalau buat secara online kalau you buat secara online, kalau ada issues dengan uh, connection, then you don't do live like what I'm doing now. Jangan buat live macam ni, okay? Don't don't do live. Sebab I I do two things now. Dala I do open, lepas tu I also do live in Zoom. Dia dua dua benda sekaligus tengah berjalan serentak. Not good actually. It's not really a good practice because dala you kena dengar I cakap di Zoom, lepas tu you kena concentrate on the the quiz. So. this is just for, for you to get a feel of it so if you want to use this in your in your online teaching or online uh, learning environment try to use it in a homework mode so if i go back to uh, sorry quizzes now let me just move this a bit so that i can type just go to quizzes.com yang account you can just join account Untuk tujuan ni, saya galakkan anda join guna akaun uh, Google Classroom anda lah. Maksudnya kalau ada TPKS uh, punya tu, just join, alright, guna akaun tu. Kalau tak, tengok, I think dah ada dalam uh, senarai KPM juga. Tapi banyak yang uh, quiz yang sedia ada. You can search for existing quizzes if you want. Tapi I do encourage you to do your own quiz. So you, when you do, when you go to quizzes, before you even do your own quiz, kalau kita tekan kat classes ni, kalau kita tengok classes ni, we can actually sync dengan our Google Classroom. Nampak tak? Ni datang daripada Google Classroom sebenarnya. This is just a sample for my classes. So kalau I tekan update Google Classes, kalau I tekan atas ni, nampak tak ada group yang baru I create tu untuk Sarawak Skills dengan iCats ni. Sekejap, I eh, move up. Kalau I nak tambah, I can just tick this one And move yang ni, save So dia akan masukkan class site Google Classroom saya daripada Google Classroom account and then masuk ke sini, contoh kalau saya ni Mana-mana of you yang ada masuk ke Google Classroom saya ni, satu-satu dua sudah ni Alright Will be able to do my quizzes when I assign them, lagi senang Right, tanpa perlu saya buka join my quiz and you join that, okay So this is one way to manage your uh, quizzes. So kalau anda belum cuba uh, fungsi ini, pergi sahaja ke quizzes.com, tekan classes. Kalau anda belum ada sync, synchronization, it will ask you to synchronize with your Google Classroom. Just sign in sahaja ke Google Classroom anda and then dia akan dia akan cuba sync lah. Maksudnya dia akan pull all your classes here. So this is where you This is where you do your uh, You know Whatever task you want them to do So it's good to do this mode Because It's easier for me to control Kalau semua gunakan nama yang betul Contoh dia Senang kan Saya nak check dia punya tu And then Dia ada Nampak tak ada parent and guardian You can even share the result To the parent Kalau nak lah Alright Ni for For your case tak pedulah. lah Okay So contoh kalau I have a quiz If I go to my quizzes Quiz yang anda buat tadi Okay I can assign homework. HW ni homework If I click assign homework I can assign to the class. Nampak tak? Assign to class I, I tak nak tekan. Nanti you dapat notification anyway Okay assign to class. Kalau you tekan yang ni Tick. Contoh I tick class ni. Tak apa lah. I tick class 1B. Alright. Next Dia akan terus keluar ke sini And then you akan. You boleh tetapkan masa Bila dia boleh habiskan quiz ni. So yang ni bagus untuk kita gunakan quizzes sebagai fungsi homework yang lebih interaktif. So, what happen is, walaupun dia buat seorang-seorang, alright, at his personal personal space or using his own connection speed or whatever speed, nanti, you will still see the summary as a whole. This is the beauty of quizzes yang ramai ramai terlepas pandang. Sebab, uh, kalau kahoot dia tak ada this feature yang boleh uh, do the item analysis secara detail semanya. Memang ada tapi tak sedetail uh, quizzes. So it's it's a good alternative kalau you tak nak guna kalau you tak nak guna Google Google form punya quizzes lah. This is one alternative. Because kalau Google form, kalau you buat Google form when you do the quizzes, you don't have the analysis. You only have the the Excel uh, responses and all that you yang kena buat your own analysis. So yang ni dia dah dia dah tetapkan the uh, analysis for you in a way. I think it's good I really, I really encourage you to to use this. And then satu lagi, tak, sebab saya buat live tadi, ramai yang akan rasa tertinggal. You will feel left out because you are not able to join live, right? Which I understand sebab connection speed. Tapi yang ni, sebab you assign, you boleh tetapkan. Contoh, I bagi satu hari lah kan. So, dia boleh masuk bila-bila. The student can go in anytime they want as long as they complete the quizzes. right? within you can even set the time limit for each quiz. But Contohlah, I masuk pukul 10 sekarang, Tapi, I tetapkan, uh, Let's say, 10 minutes. So, Within 10 minutes, I still kena jawab. So, You limit the the, the time, For example. So, Dia nak, uh, Dia nak belik buku ke, Dia nak cari jawapan ke, At least, They still have an effort, To find out the answers. Kan? Kalau tadi lah, I buat, uh, Kalau you betul-betul nak score, Contohnya, Mungkin ada yang sempat, Uh, kalau ada lah tapi in your case tak perlu like some some student will take the initiative to buka tab baru and then cari jawapan at least that process of finding out the answers already help them to kind of you know learn as well it's not about getting the uh, you know uh, how to put it uh, getting the prizes lah but at least the learning process will go on so my advice to you yeah yela you can use quizzes as a progressive method maybe not maybe not as a final exam kind of stuff Maksudnya, tak boleh gunakan sebagai, you know, exam uh, Profesor akhir punya mode. But at least, it's a good way to check, right? Macam macam kalau saya buat quiz secara kerap in my classes, and I notice that a lot of student weak in that particular topic. Asyik, salah sahaja. Walaupun dia ada chance untuk pergi cari jawapan, maksud dia something is not right, okay? Ataupun the way I design the soalan tu tak berapa betul. It's a good information for the teacher side to improve as well. Okay, so you boleh assign and all that. This is one feature You can also do random shuffle question and, and shuffle uh, answer. Like I told you Shuffle tu memang dia akan shuffle Tapi your question 1 and question 3, kalau soalan sama Bila you buat analysis nanti, it will still be the same Alright, it will still be the same. So uh, Yang ni yang I, I encourage you to turn off, memes ni Buang sahaja, uh, bukan buang, tutup Meme ni dia mengganggu. Kalau music pun boleh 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 tutup saja. Sebab kadang-kadang dia, dia mengganggu Alright, okay These are some of the things you can do. If you quiz, just click create a new quiz and then you can type in your quiz, quiz 1 and then put in whatever, let's say it's computers and then. It's very, very simple, you can do multiple choice, you can do a checkbox, you can have fill in the blank, open ended and pull. All right, so uh, poll. so you can do, let's say, multiple choice. Very simple to use, just type in and all that. So those of you who are doing calculation, you boleh masukkan gambar you can do, draw it on a piece of paper lepas tu masukkan gambar kat sini lah kalau guna calculation option dia pun you can masukkan calculation juga okay, kalau you nak you nak tulis tulis lah ataupun you nak letak gambar alright pun boleh tapi kalau nak guna fit, uh, feature math equation dia pun boleh yang ni dia dah ada cuma kita kena type lah eh? Okay. dia kat sini you can type the mana Okay, contoh satu macam ni lah. Okay. Ha, ni contoh. So dia ada math equation. Okay. Kalau nak guna. Tapi kalau rasa susah sangat nak type kat sini. Macam saya kata. Just ambil gambar lah. Okay. Alright. And then you can even set the uh, second. Berapa lama. Kalau soalan yang jenis kira-kira. is open-ended. Then you might want to give more time. Okay. Then siap. Then, then save the whole quiz and then click done. Contohlah, okay, I, I will not spend time to do this. You can explore on your own. So, but nanti I will also share the guide on how to do this. But it just tell you some idea on how you can use quizzes for uh, for for your progressive assessment. Tadi yang ada yang confused kan, summative dengan formative. Formative is kita buat secara berterusan. It's continuous assessment, penilaian berterusan. Summative is of course the end uh, penilaian akhir macam uh, final exam semua tu, okay? That's summative. That's performance actually summative most most of the time, okay? Anyway, um, ada soalan tentang quizzes, okay? Kalau yang dah try Kahoot, boleh compare juga. I will not go into Kahoot sebab so, I think that one dah terlalu popular. Ada soalan tentang quizzes. Before I go to the other one, quizzes, quizzes, okay? So kalau pergi ke Google Classroom sebab kalau I add um, kalau I add tadi Oh jap, I cuba I assign sekarang eh. Let's say I find the quiz tadi, I assign ah eh, quiz tadi. Apa I assign saja so you can do it later. Sign to Sarah skill and next Okay, I just this one just try only for you to take a look. Okay, kalau anda refresh ke sini, nampak tak? Because di South Script, uh, sorry, di Facebook, Google Classroom tu dia terus keluar link dia. Okay, so pelajar hanya klik and then dia akan nampak page ini and then tak kisahlah dia buat bila-bila, the teacher will still get the will still get the results and then you can download it for record keeping. Okay, you can do do the record keeping and all that. Okay, any question about this? Before I move to the next one, some ideas only. I I think more, what what is what matters more is the idea. Uh, the tool is just to help you. Kalau you rasa macam um, like just now I saw siapa tadi? Uh, one of your friend mention macam tak dapat edit kan? Uh, kalau you rasa tak apa sesuai, then you might want to figure out other tools. Alright? Actually yang ni um dia tak macam kahoot, kahoot macam kita kena rush jawab sebab dia ada dia macam dia ada competition dari segi tu. Uh, quizzes ni, walaupun you slow and steady pun, you masih boleh menang. Right? <laughs> In a way. Itu kalau kita kita worry about the menang lah. But you can always tell your student, don't worry too much about that. It's more on the learning process. Uh, focus on the learning. Sama ada dia, dia faham ke tak. Tak kisah kalau dia dapat nombor satu pun, tapi kalau dia tak faham apa pun, dia main tembak dia pun susah juga kan. Alright, okay. So what matters is the learning process, not so much about the, the winning. Okay. Um, any question before I move on? Ada? Ada tak? Kalau tak ada. can move on to the next one. Ke semua dah tertidur ni? <laughs> dahlah. Dahlah pagi Jumaat kan? You can try it out and then you can also share with me your, your concern about this. I'm sure that nothing is perfect, of course. I, I noted a, a lot, uh, some problem as well with quizzes and all that. But to me, uh, if I compare a few tools, these are quite good in doing some progressive uh, uh, assessment. All right. The quiz dalam, uh, yes, yes, it's the quizzes, yeah. It's the same one just now. Mm, it's the same one. it's the same one i don't want to create because i just shared, just in case you want to in fact so about either activate the homework mode you can actually try it again if you want to you can i'm sure you can get perfect score now because you that all your open again. so uh, you can you all can try it again but i'm showing how, how i'm showing you how it looks like if you assign your uh, quizzes to your Google Classroom. So kalau you ada student dalam Google Classroom, then they will see the link. So tak perlu lah you manually copy paste the copy paste the link and all that. So and then the good thing is because it's linked to Google Classroom, student need to sign in guna Google Classroom dia. So you they cannot cheat in a way bukan cheat lah macam dia tak boleh guna nama samaran. Dia tak boleh guna nama apa tu? Nama whatever nickname they have that macam tadi lah. Kalau semua guna nickname, I do not know who you are. Alright. <laughs> okay. Alright. Yeah, if parent parent email is not needed, you can disable the option. Parent email tu for school sebenarnya. Sebab Google Classroom kan digunakan digunakan for school. Sebab macam sekolah rendah actually, Google Classroom dia bukan bukan pelajar yang access. Parent. Alright, so tu isu dia lah. Okay. I think you have heard a lot of cases uh, on Facebook bila You know, bila mak bapak complain cikgu bagi banyak sangat kerja. Ni lah sebab, <laughs> sebab yang sign in ke Google Classroom semua ni, bukannya. Pelajar. Parents. Alright? Because guardian kan? Okay? Game code, uh, it's here. You should be able to see it. Right? If you come here, let, let me click and see. <coughs> oh, sorry. Just click uh, you don't have you don't have the parent, just click accept invite. All right. Uh okay, I am clicking. Oh, because you're part you're not part. Okay. Are you able to go in? Because I I'm the one who created this. I don't know whether you can go in. Let me check the setting. I did my main, main I didn't check the setting. Pun. <laughs> okay. Are you able to go in by the way? Just just in case. Not, not this one eh? not this one you just click the game itself oh, just play you don't need the you don't need the game code or oh, you just click this one okay. because you are this one is assigned to your class you don't need the game code game code is for those young uh, game code is for those who are outsiders mean not assigned to the to so by right you should be able to play I think so again okay. you, uh, okay. you don't need the parent email you don't need the parent email you will see you will see it assign in your view. Okay, mana-mana yang nak cuba nanti boleh cuba balik. If you click play again. Tapi yang tak bestnya ialah bila buat homework ni dia macam ialah sok sendirilah because you main seorang-seorang. But because it's homework purposes anyway, so no harm. Okay. Walaupun you main seorang-seorang, you play alone individually, later on quizzes will compile everyone's and then make it like a leaderboard as well. So don't don't worry about that. I mean if if your student ask you about that lah, okay? Okay. But let's say if you don't want to play alone, you know that your friends are online at the same time or you make arrangement with your friends. Like, contoh, pelajar dia WhatsApp kawan-kawan dia, dia kata, okay, jom kita main quiz ni sekali. So, they can challenge friends kalau nak. Okay? Kalau nak lah. Okay? Kalau tak, then they just do it uh, alone. But for your case, for homework, do it alone. Eh? For those who for those who want to try lah. Okay? Don't worry. Yang ni bukan homework. This is just to show you macam mana Quizzes link dengan Google Classroom sahaja. Kalau tak buat pun, jangan jangan menangis. Okay. okay. Contoh, uh, ada yang buat atas kertas tadi. Nah, kalau rasa tercabar, boleh je upload nanti kat sini. Alright. Uh, bagi link je. <laughs> and then, biar cikgu mark Macam saya ni. I bagi kat saya, saya nak mark lah. Alright. Okay. Any question? Kalau tak ada, I will go on. Uh, move on to the next one. That's one tool for you to try. Ada tak soalan lagi? Ting ting ting. Ada tak? Jom, I tengok sekejap Dua view ni. Like any tools, like I told you, like any any software or any application, yang penting ialah anda kena cuba dulu. Maksudnya kena spend some time try out. Macam tadilah kalau anda tak pernah cuba, Uh, memang susah sikit sebenarnya nak faham the whole mechanic so try try your try your best to try it out first and then uh, itulah baru baru kita bagi kepada pelajar kalau kita tak kalau kita rasa tak apa selesa then uh, don't don't have to apa tu don't have to force yourself to use it lah right bukan bukan force okay This is a sample of what happened in my class. Contoh dia ni ni class face to face tapi Bersambung secara online pada bulan uh, 6. Awal bulan 6. What happen is I buat dalam Google Sheets uh, ni uh, macam excel untuk Google ni So you can always create a leaderboard like this. So uh, ni group satu, ni member dia Lepas tu you bagi macam uh, Prime, Hunter, dia, you bagi dia role. Ni macam game sikit lah. This is like a gamification approach. So setiap member dalam group tu, dia ada role dia masing-masing. Thinker, Energizer and all that. This is one idea. If you are if you are doing gamification and you can't remember everyone. Contoh kalau saya ni ada dekat uh, 80 orang umpamanya. I cannot remember every single person. What happened is, one way to help me memorize their name cepat ialah I ask them to form groups lepas tu terus assign siapa jadi prime. Prime ni akan jadi ketua kumpulan. And then siapa jadi hunter, dazzler, maker, bla bla bla. So contoh kalau saya buat quiz kumpulan, quiz berkumpulan minggu ini, saya tak perlu tunggu dia orang decide, saya kata minggu ni the hunter akan jadi leader untuk quiz ini. So contoh the hunter. So it's a way for me to remember. So bila hunter kalau dalam dalam situasi bersemuka and then hunter keluar and then I will know dia okay hunter dalam group uh, Hakuna Manata ialah Poyan you know, Sixie, ialah Laura contohnya It helps me to memorize the that name, that's one Tapi kalau you buat online juga Each group They will find their time to set their time and complete your task together So contoh kalau you buat quizzes, you want it to be group based Nak group secara berkumpulan So dia tak masukkan nama dia Siufang ke Poyan ke Yoga ke apa Dia masukkan nama dia Hakuna Manata, kumpulan dia So dia jawab sekali Uh, tapi dia kena pastikan semua member ni free. Sebab nanti saya akan tanya log untuk enam orang ni lah. Maksudnya saya akan verify sama dia dia ada participate or not. So they will do their own discussion. What happen is, like in my case, student akan, seorang akan buka the uh, ni, Zoom. Maksud dia, student main quizzes on their own using their own Zoom. Lepas tu, dia masukkan semua kawan dia lah. Maksud dia ajak kawan dia group tu dan jawab sekali. Uh, this is one way to to do collaborative uh, online uh, session. Ada juga yang tak mampu nak load Zoom. What happen is, so seorang akan masuk ke quiz tu, and then dia akan uh, buka, maksudnya dia jadi anchor untuk jawab, tapi dia buat discussion melalui WhatsApp. Uh, ada juga. Ni ni antara method lah. Tapi I'm not saying that you should do this. Dia bergantung kepada tahap connection. But what I'm telling you is kadang-kadang student lagi kreatif bila kita assign they find ways to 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 participate right as, a, as long as they see a point or why they are doing this so uh, this is one way to do group collaborate virtual collaboration and then like in this one i don't keep it to myself yang ni memang i paste dalam group uh, either in whatsapp group ataupun in my e-learning punya page where this thing is anyone can view meaning student masuk dia akan nampak Uh, and then they can also see the scores macam quiz ni macam yang quiz ni semua ni ha ni tinggal satu lagi lah minggu depan okey so i will total up their score and then final ranking nanti lah so this is one way to encourage your student to be more active to be more engaged in your activity dia lah macam online lepas tu dengar you bercakap saja at least they have something to do or if you don't want to do live some activities are more meaningful if you tell them You know, they have to do certain quiz. Macam saya ni, I link it to my unit. Nampak tak atas ni? Adalah nama-nama unit yang I ajar. Contoh, Natural Language Processing, Corpus Linguistics, uh, Computer Assisted Language Learning and all that. So they, they will know where to refer to. Dia bukan, dia bukan kata quiz ni semata-mata untuk for fun. They will know that it's aligned to every unit. And then, uh, memudahkan cara kita untuk melakukan uh, proses pengumpulan markah lah. Alright. Okay, ni satu salah satu idea. I'm sharing my ideas. So you can use whatever tool you want. Boleh guna quizzes or ataupun Kahoot. And satu lagi yang I can introduce sekarang adalah yang dinamakan sebagai Quizlet. Kalau anda, I tak, I tak set any quiz for this one sebab takut makan masa. So, but I'm introducing you to Quizlet only. Uh, quizlet ni kalau anda pergi ke quizlet.com, saya I, I, start, I start dulu. Okay, kalau anda pergi ke quizlet.com, semalam kita dengar Padlet and all that, ni Quizlet, okay. Yang tadi tu Quizzes, alright, Q-U-I -Q yang ni, quiz, yang ni Quizzes, alright, yang ni Quizlet, okay. Alright, so, what happen is Quizlet, dia lebih sesuai untuk konsep, arja, uh, you know, konsep pengajaran um, flashcard ataupun definition. So, dia ada macam uh, ni, ni, ni term A, lepas bila dia flip, apa jawapan dia. So it's teaching them to memorize certain certain key terms or to uji sama ada dia faham ke tak definisi uh, the terma ataupun uh, terms. Alright, definition of terms. So kalau belum cuba, boleh cuba. You can click I am a teacher. Alright, Quizlet for teacher. You, this one you tak sayang apa sekarang. I just introduce you dulu. You boleh explore. Quizlet ni lagi lagi lightweight. Dia tak tak susah. Alright, so you just sign up kalau belum. Okay, You can continue with Google Kalau you nak sign up guna uh, Untuk quizzes ni saya galakkan You sign up guna account Account Google Classroom anda Okay gunakan account Google uh, Sama ada personal Gmail ataupun PPKS tu lah yang you have Alright email yang you have tu Yang memang ada access to Google Classroom sebab Sama juga dengan quizzes You can link it with your Google Classroom Alright so I'm gonna Skip this but I dah ada so I can just log in So I log in with Google Okay. If you are a student, okay, you have this upgrade to teacher, right? Because this is a student view. But um, you can also create, all right. Walaupun you bukan uh, a teacher mode, you can also create. Kalau anda nak upgrade to teacher, maksudnya you have more features lah. In my case, because I need student, me accounts, need accounts lagi all right? But just to show you what it looks like, if you click create, all right, the other the other macam uh, Premium feature ya ni kalau tak just biarkan okay so uh, you can create the title contoh terms for unit one contoh lah you have terms you want to just test whether they know or not alright so give a bit of description this is about the terms in unit one okay and then you can enter the term if as long as you put the term in on contoh apa Uh, gamification, okay. And approach in blah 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 blah, okay. Lepas tu term lain apa? Games. Nampak tak bila kita type dia ada definition yang dah ada. Maksudnya sebelum kita buat uh, this quiz, uh, sorry sebelum kita buat this term dah ada orang buat. So you check the term, uh, the definition. If it's okay, you can use. Kalau tak, you put in your own tak ada masalah okay you can you can use other people punya memang dia dah tu kalau you nak you nak bowl ke sorry oh yang ni upgrade sorry tak perlu upgrade lah okay Upgrade feature ni kat bawah ni memang ni sengaja sebab ni nak kita bayar But kalau tak nak pun tak apa Okay just continue doing the the pairing So yang ni, yang ni perkataan, yang ni definisi Perkataan definisi, perkataan definisi So bila dah siap just create Bila dah siap, just create And sama juga dengan uh, apa ni Sama juga dengan uh, semua quiz, you can share Alright, if you share this Nampak tak? Share on Google Classroom Okay, kalau i tekan share on Google Classroom ni Dia akan detect Google Classroom saya Oh yang ni account satu lagi Should be no tu Oh ada, okay Ni just test ah. Ha? don't don't You don't have to jawab, i just test, okay So you can you can put it as an assessment ataupun uh, call, uh, create material. Kalau create material means dia jadi bahan saja, bukan untuk uh, assignment. Contohlah, I nak make it like an assignment, so I just create go. Okay. So this would be your quiz number one, umpamanya. Please answer this quiz. Yang ni untuk kalau kita set di Google Classroom. Eh. So bila kita assign, What happen is you need to make sure the score you set in Google Classroom dengan the score that you put in quizlet are the same. Sama juga dengan quizlet study. Kalau kita nak sync sebagai assessment ataupun assignment, make sure markah kita tu sama ya. 10 di sana, 10 di sini umpamanya. Then dia baru masuk ke dalam ke dalam uh, you know, the right the right assessment punya compilation ataupun compilation. Kalau I pergi ke our classroom now, Google Classroom now You will see that I added a new uh, Ni, posted a new as, uh, assignment Okay, so kalau I pergi ke If I go to classwork Anda akan nampak quiz di sini Quiz satu di sini, alright Okay, so dia akan jadi sebahagian daripada assignment Ni salah satu cara kita synchronize, okay You don't have to worry about the step by step first but nanti memang I can I akan bagi the step by step for for now just to give you some idea how you can use Quizlet to link it to your uh, Google Classroom so that you can do two things uh, together okay and then you can import each other punya markah So what happen is in Quizlet dia macam flip lah So bila I buka term contoh kalau I buka gamification you can ambil uh, you can student kena match dengan jawapan yang betul macam dia matching game lah okay this is this is Quizlet. Quizlet lebih sesuai untuk vocabulary testing, apa lagi terma-terma penting and, and and all that. Okay, boleh. Alright, ada soalan? nanti banyak sangat. takut you pening. So I bagi dulu dulu quizzes dengan Quizlet dulu. Any any quick question? Ada soalan tak? Senyap je ni. Okay. Alright. If you do not want to use extra, uh, extra tools macam quizzes ke, ke Kahoot, ke, quizlet. You can create your own quiz in uh, Google Classroom. Alright. You can always create your own. Nak tahu kan? Quiz assignment kan? So if you click quiz assignment. For free account, atau sorry, for non-domain account macam saya tengah guna yang general Google ni. Uh, saya tak boleh set the uh, marks importing. Kalau anda guna email PPKS and create your own classroom and then you add student, dia boleh directly import markah daripada Google Form ke ke dalam Google Classroom anda. So contoh kalau I buat lah. Eh? Ni contoh ya. Eh? Mana-mana yang tak nak gunakan quizzes ataupun quiz untuk buat quiz, you can create quiz assignment bagi yang tak tahulah kan. I think ramai dah tahu pun. Uh, contoh quiz tambahan, I just put here. Yang ni quiz dia menggunakan sedia ada dalam Google Form Cuma dia link dengan dia link dengan Google Classroom lah Sama juga pastikan markah that we put here should be the same Contoh kalau 10 markah untuk ni Sama juga dengan 10 markah yang kita set dalam quiz nantilah Okay So I can click this blank quiz now Click, dia akan pergi ke Google Form kita Google Form biasa ialah isi borang macam biasa kan Tapi Google Form dah benarkan kita untuk jadikan dalam quiz mode. So I can just put here quiz tambahan. Uh, quiz tak apalah. Okay. Eja Melayu dengan English campur tak apa. Responses here. ah sorry not responses. Setting here. Okay. Bila kita tekan setting ke atas ni. Pastikan quiz mode ni dah diactivate. Eh. Make this a quiz. Alright. Make this a quiz. Kalau kita tak, tak on kan yang ni, dia tak jadi macam quiz. So, you kena tekan make this a quiz. Release mark immediately after each submission ataupun later after manual review. Terpulang. Kalau saya lebih suka yang kedua. Kenapa? Kalau kita release the tools immediately, uh, even uh, the respondent ni, dia, dia akan, you know, student. Dia jawab dulu ala kadar. Lepas tu, dia nampak banyak salah. Tapi sebab kita dah tunjukkan correct answer semua ni Alright and even point value uh, Dia akan kata tiba-tiba dia akan whatsapp dia kata Oh connection saya lambat lah tadi Saya jawab sampai nombor sebulan dua Terus tak dapat jawab and all that Macam-macam lah all kind of issue So I, dia akan bagi all kind of excuses So might as well don't show them first So they will not know which one is the correct answer Okay Kecuali kalau dia pergi pergi check satu-satulah which I, I don't think they have They have the time but It's good not to show the correct answer first. Kecuali kalau kita nak release immediately. Tak. For the sake of self-learning. Or personalized learning in terms of self-assessment boleh. Maksudnya kita sekadar nak dia cuba. Okay, boom. Then you on kan yang ni. So that dia akan tahu answer dia ke tak. Okay, kalau tak kita jangan tick. Yang ni pun kita later. This is also one way to stop. Bukan to stop jugalah. More like to reduce uh, chances for them to, to cheat or to... To get better score. But I, I'm sure you know. That it's very hard to. Kawal cheating. Kalau kita buat online learning. But. This is one way. Okay. Okay save. Then you will collect the email. Tapi kalau you buat dalam Google Classroom. You gunakan account. Domain anda. Macam PPKS. And student pun dah ada. Sedia ada. Then this one dia tak akan muncul lah. Okay. Dia tak akan muncul yang ni. Sebab yang ni saya buat secara public. So dia akan keluar yang ni. Okay. So. Tapi. Untuk selamatkan diri anda. Tambah satu soalan. Di sini. Letak full name. Ah, ha, letak full name. Kenapa? Sebab saya dapati in Google Form, kadang-kadang quiz dia tu walaupun kita dah add ke dalam Google Classroom, kadang-kadang bila kita nak cari balik di Google Classroom, dia dia miss macam tiba-tiba student tu score dia lari ataupun tak tak sama. Okay. So to save yourself, you can add one more column asking them to put their full name. Macam Uh, macam you know the typical way of jawab exam lah so dia letak full full uh, full name dulu this one is good tak ada answer key of course so dia tak ada point kalau dia tekan answer key zero point tak ada alright there's no there's no point for this okay Right, then kita tambah soalan. Okay, this is soalan MCQ. Apakah bla uh, blah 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 blah. Okay, contoh A, A B C A, D E F. Eh, kenapa ni? Okay, contoh. Ni option kita ABC. Alright. Answer key kita kena pilih yang mana yang betul. Contoh jawapan ni ialah ni lah. Lepas tu assign markah dia. Contoh satu markah. Done. Okay. Then terus tambah. Of course make it required. Dia kena dia kena required. Alright. And then tambahkan soalan kedua. Kalau nak label sebab Google Google Form dia tak dapat shuffle ya. Tak macam quizzes and all that, dia tak dapat shuffle. It, it, cannot shuffle. So you you nak letak nombor pun boleh. One. This is the this is the sample. Two. Two. Eight. Okay, bagi yang belum pernah try lah kan. Okay. I know some of you dah try pun. Cuma mungkin tak tak pernah explore in detail. But this is how you do the quiz. So you bagi satu markah lagi jawapannya apa. Okay, done. Okay. Alright, so teruskan sahaja. Make sure it's required, tambah se, tapi make sure total dia sama. Tadi dalam Google Classroom kita set 10 markah. So by right, total di sini sepatutnya 10. So sekarang saya ada dua soalan saja kan. So maybe I kena tambah jadi 5 markah. 5 markah, 5 5. Okay, done. Okay, dah siap. Check balik setting, limit to one respond. Okay, so that dia tak boleh jawab berkali-kali. Alright. Uh, yang ni penting untuk kalau anda ansai guna PPKS punya email, kalau ada ada Google Suite, uh, dia akan keluar satu lagi, limit to domain pun boleh. Maksud dia pelajar tak boleh sign in guna account lain, dia kena guna account yang dimasukkan ke dalam uh, Google Classroom. Kalau nak bagi respon receipt pun boleh, ni sebagai uh, backup. Okay. Ni macam mana ni, bila dia dah jawab, kalau kita if, if we enable this one, they will also get the copy in your email, in their email. This is for their record lah, just in case dia dia tak tahu dia dah jawab ke belum. So I think it's always good to have this. So bila once they have answered your quiz or anything, it will send a copy to dia punya email. Dia ada satu macam salinan di email dia. Uh, it's a good, it's a good way to keep record sama ada dia dah jawab ke belum dia punya quiz tu lah. Okay. Then presentation. Ah yang ni. Oh ya. Oh boleh shuffle rupanya. Okey, saya pun terlupa dah. Okey, <laughs> shuffle question order. Kalau anda nak shuffle question order, buang nombor ni ya. Ha ah, okey. Ingat tak ada. Setahu saya tak ada sebelum ni. Mungkin I tak explore. Okey. Kalau anda nak shuffle, jangan letak nombor ya. Sebab kalau letak nombor, shuffling tu pelik sebab nanti dia shuffle tu naik satu and then student akan tanya apa jawapan nombor dua? contohlah sebab It defeats the purpose of shuffle. Okay, so pergi kat sini. Okay, shuffle lah. Ha? Okay, then check balik quizzes. Yang ni kalau nak confirm, you can say thank you for answering this quiz. Okay, save. Alright. Dah siap. Kalau anda dah add ke dalam Google Classroom, anda boleh tutup saja yang ni. Alright. Kalau anda buat secara manual, you are using other platform, then you have to share. So just copy the, just copy this link, right? Copy this link and then share it to your student in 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 WhatsApp group or in any any group lah, ataupun in any other platform. Okay. Alright. Cuma, oh ini yeah, ni tambahan tips tambahan sebab bila kita bagi link ni kan dia panjang and then susah nak ingat kan uh, you can use URL shortener ataupun you nak generate QR code pun boleh alright yang selalu saya gunakan ialah bit bit.do bidu bidu bukan Bidu yang kita selalu nampak bit bit bit.ly dengan itu tu comment kan and then yang saya guna yang is dot gd so yang ni kita boleh guna bit.do bidu masuk link ni link yang pelik-pelik ni panjang-panjang ni anda boleh rename dia contoh ppks quiz okay? ppks quiz 1 umpamanya and then i am not a robot then shorten so dia akan terus jana link dia sekali dengan QR code so kalau you nak bagi QR code kepada pelajar pun boleh nak bagi link pun boleh so kalau anda scan QR code ni dia akan terus pergi ke your form tadi ni video yang sangat bagus bagi saya so kalau i click yang ni nampak macam nampak macam lain kalau i tekan di atas ni kalau saya tekan di atas dia akan terus ke quiz saya Ni kalau kita nak edar secara manual lah Kalau tak, kita hanya perlu ke uh, Google Classroom kita Kan, back to our Google Classroom And then assign Ni kalau kita buat melalui Google Classroom, you just assign Bila I click, I will see the the quiz Okay, yang bagus ni ialah you can import the marks daripada uh, Google Form ke dalam uh, your Your marks dalam Google classroom ni. Setakat ni kosong lah kan. I don't have any, you know. Nampak tak I, have, I assign so many quizzes. Wah, yang yang nampak tak tadi yang quiz tu, markah tadi siapa yang jawab, immediately recorded. Did you see that? That is the beauty of bila kita assign quiz, kita buat di kita buat di quizzes tapi kita assign ke Google Classroom, that is the beauty of it. Sebab bila kita letak 100% macam ni, dia akan auto convert ke 100%. Nampak tak markah? Ha, yang ni, Ah, ikhtiar. Lah. Dapat 100 markah. Okay. Dah dapat 100 markah. Of course lah. Sebab okay. dah 40, bla bla. bla. Okay. So, this is the good thing. So, you keep everything here. And then, everything is done here. And then, kalau MQA datang, tak ada isu sebenarnya. Sebab dah lah, you dapat item analysis. You also have a record here. So, tak ada isu MQA dah be saying you tak buat uh, alternative assessment ke. You buat all kind of, uh, you know, this kind of assessment. Okay? Okay. Any other question? Ah, dah tiga quiz tu dah. Ada lagi tak soalan? Kalau uh, assessment jenis bertulis, sama juga. I encourage you to to use, uh, actually Google Classroom punya assignment untuk jenis bertulis ni sangat bagus. So student boleh je dia type. Dia boleh je type di Microsoft Word and all that. Tapi you make it a requirement. Dia kena convert ke Google Doc. Alright. Macam return assignment kan. Okay return assignment ni contoh. Ha? Ah ini semua pasal assessment saja di assignment. Maksudnya report lah contoh. So uh, please submit your report via Google Doc and, and in here. Sorry, please please do your report. Maksudnya dia dah, walaupun dia set di Microsoft Word, dia kena copy ke Google Doc ataupun dia upload ke Google Doc, convert jadi Google Doc dulu, barulah dia hand in kat sini. Okay. And then, uh, ni I just assign dulu ah. Ha. I just want you to to take a look. So I just assign now. I think you will get a lot of notification dalam email you ni. Some of you will get a lot of notification. Dia akan keluar ke email you, all this notification ni. Sorry, ganggu. Tak apa. This is just a trial lah. Ha. Just for you to trial. So bila you tekan kat sini, sorry I forgot to, I forgot to assign, uh, job edit dulu. I forgot to assign docs. Okay. What, what, Google Docs. Okay. Kalau nak, you terus buat uh, ni and student can view the file. Okay. Jangan bagi dia edit, just view. Okay. Why? You bagi dia macam sedikit template sikit. Okay. Uh, title. Report contoh lah. Contoh saja. Sebab kalau you tak buat macam ni nanti, dia tak tahu yang dia kena buat di Google Doc. Okay. So, once done, just put here report one. Contohnya lah. Okay. So student dia akan nampak yang ni So bila dia buat dia own Google Doc Dia akan ikut yang ni sebagai Panduan Okay Panduan saja. So that dia tak Dia tak gunakan versi PDF ke apa So you can warn them Kalau dia guna PDF You don't want to do it. Kenapa I I I want you to use Google Doc Sebab Kalau dalam Google Doc ni Whatever you type Contoh yang ni I have a few people coming in You can type Alright And then I can do the uh, Apa ni Comment kan yang ni. Ada yang ada yang you know selalu kata macam mana nak komen dalam Google Doc. Kalau kita buat di Microsoft Word, isu dia ialah Microsoft Word kalau you comment guna track changes and also comment bila you view dalam mobile dia tak nampak it doesn't appear immediately. You have to turn it on. So a lot of students, dia tak nampak. So bila you dah comment on their work, bila dibuka guna mobile, dia akan kata, eh tak ada respon pun, sama aja. So it, dia macam tak membantu. So in Google Doc, the comment will automatically highlighted. Ah, ni, that's why I like I, like this one. And one thing is, you can also share the doc with um, your clicker. nak sama-sama nak check sekali pun boleh. Alright. So, contoh I comment here. Please fix this. Sorry, wrong spelling. Okay, please fix this. Okay, contoh. And then kalau student masuk, dia boleh dia boleh reply. contohlah, I reply sini. Okay, done. Okay sama juga dalam Microsoft uh, Word punya comment cuma Microsoft Word punya comment dia tak ada lah macam ni kan dia tak ada interactive macam ni so yang ni it's a good way to encourage your student to to interact with you kalau ada problem so it's a good tool for assessment many a lot of people don't don't appreciate this to me it's really really good to have this kind of feature so that I can always communicate with my student apa yang salah and all that so this is one way and uh if you click on this one Right, version history ni You get to see siapa yang edit, siapa yang Siapa yang buat, so kalau you buat group project and all that If they If they uh, do it in Microsoft, uh, sorry, in Microsoft Word sekalipun Bila dia paste ke sini, at least you know siapa yang letak that part Alright Because every, everything will be locked Okay, that's one thing Oh yeah, and in your account If you're using your PPKS account yang under Google Suite tu It comes with originality report also Means dia macam uh, kalau kita di universiti kita gunakan Turnitin Satu software yang akan detect sama ada copy paste tu ada So you can turn on the originality report masa you set di sini Saya tak ada sebab saya gunakan account biasa ni Sebab saya tak guna my domain punya What happen is if you If you have your PPKS punya account kat bawah ni If it's a written assignment you will see the originality report punya function. Unfortunately, Google hanya bagi tiga kali. Maksud dia tiga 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 assignment saja yang dapat check originality report. So gunakan untuk report-report yang panjang sikit so that you can detect sama ada dia dia copy paste ke tak tanpa perlu bayar turn it in semua tu. Alright? And it's quite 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 useful. Okay, that is for written assignment and you can use this as well command and all that you can you know uh, uh, Make use of the Google Doc as one way to encourage your student to to do progressively. Satu lagi ialah, kalau kita gunakan Google Google Doc, um, you can always kind of like macam I don't know whether you want to use the word force or not. So instead of tunggu sampai dia habis, contohlah kita bagi dia sebulan, you tunggu sampai habis bulan baru dia submit, and then by then baru you sempat tengok dia punya whole thing. You can also set your rubric to be progressive in a way. Jangan tunggu sampai habis. So contoh kalau assignment tu sebulan, you bagi 4 minggu so you can do a weekly kind of checking. So because kalau di Google Doc dia tak perlu email you or tak perlu submit dalam uh, LMS and all that, I mean, you, you your, e-learning platform and all that. So you can do progressive checking dulu tanpa perlu tunggu sampai dia hand in. So bila dia buat Google Doc, you can masuk contoh Okay, minggu ni I nak tengok your paragraph satu sahaja kalau you, you if you are teaching report lah, alright. So tengok paragraph 1 sahaja, saya will check. So setiap minggu you just masuk, you tengok mana yang belum siap. So you boleh ketuk lah in a way. Macam kita ketuk sikit lah. Alright, ketuk-ketuk sikit. Eh mana ni group ni? Macam kenapa kosong ni? So you do progressive. So bila dihantar at the, at the end nanti, at least you are you are satisfied a bit with the you know, with the outcome. Kalau tak, kita selalu tunggu sampai hujung, baru kita sedar. Student semua buat salah. Lepas tu kita mengamuk di di FB mengamuk, <laughs> di WhatsApp group kenapa student tak faham ni. Eh? Tapi kan dah too late, right? So might as well do awal and then bila kita dapat hasil pelajar tu, kita rasa puas hati sebab they actually do it progressively, bukan tunggu sampai last minute. And then of course, if you do this once or, once or twice, student will feel like you are checking on them all the time, they will be more proactive. I'm sure there will be outliers, mesti ada a few yang tak akan buat, tak apa, yang tu kita deals deal differently but do not jeopardize the the good ones. Like I always share dalam kelas saya lah, kita selalu ambil alasan atas pelajar yang tak nak komit contoh ada 10 pelajar kalau 2 orang tak komit kita dah mengamuk tapi kita lupa kelas kita ada 8 orang lagi yang nak belajar betul tak kenapa asyik fokus 2 orang tu sampai yang 2 orang tu negatif kepada keseluruhan kelas itu bagi saya tak adil macam juga isu connectivity like i said when you talk about equality, keadilan ataupun kesaksamaan dalam pembelajaran, kita duduk bising dua orang tak nak naik pokok pergi online tapi lapan orang okey je. Tapi kita duduk bising pasal dua orang tu. Sampai lapan orang tu tak dapat uh, get the best out of our teaching. So it's not really a fair thing. Kita kena, kalau kita nak talk about inclusive education, we have to be inclusive of everyone. Tak kisah dia nak kena naik pokok ke, dia kaya raya atas uh, rumah ke, dia ada access kepada high speed internet ke, it should be equal kan? Dah kata equality. It means, we have to cater for all. So yang yang dapat online kita have to give our best juga. Yang tak dapat online kita deal separately. Jangan disebabkan yang tak dapat online tu kita gunakan alasan dia oh, tak dapat lah dua pelajar saya dapat tak dapat online. So I don't want to use online teaching. Padahal lapan orang ni macam mana? Kan? Kan tak adil. So uh, fairness comes both way. It's not about just one way traffic. So you have to think about that as well. It's not about just worrying about the the the, the accessibility. Same thing. I share this to to a lot of teachers in Sarawak juga. Jangan terlalu fikir tentang uh, you know masalah dua tiga orang ni. Kita deal separately. Memang kita kena selesaikan. Macam you see some teacher sam sampai sanggup pergi ada ada you know and ada by hands. But dia deal separately. Money yang dapat online kita buat secara hmm. online. Money yang tak dapat online kita deal separately. Jangan duk fikir gunakan alasan kenapa kita tak nak gunakan online learning disebabkan dua orang pelajar atau tiga orang pelajar yang tak dapat online. So it's not a good it's not a good practice as a teacher or as a as an educator should always remind that I always remind it to myself juga. Okay. Jangan disebabkan seorang dua tak hadir ke sesi kita, kita mengamuk. Oi, tapi yang satu lebih lagi ni macam mana? Ha. Contoh kan, kalau sekarang ni ada satu lebih, kalau dua orang tak hadir, saya mengamuk. Right, I be saying, dua orang ni, ni, ni sampai disturb my home mood. Padahal satu lebih dah ada. You know? Okay, things like that. Okay, dan um, uh, Another one, last one for Google Classroom yang you can use is rubric. Alright. A lot of people underestimate this one dalam uh, Google Classroom ada rubrik ni nanti I will share one tutorial yang akan step by step but I will just tell you what it work how it works bila kita create rubrik kalau kita create daripada awal rubrik ni dia macam guideline untuk kita dan juga untuk pelajar tapi I think more so for the student a lot of time bila kita buat assessment kita tak bagi tahu pelajar apa yang kita nak sebenarnya So bila pelajar bagi kita and then we get very frustrated sebab kita tak bagi tahu apa yang kita nak hmm. ataupun kita arahan kita hanya sangat umum kita tak setkan dengan betul so kadang-kadang pelajar pula yang uh, keep asking us so bila pelajar keep asking us we feel very frustrated sebab tengah malam pun dia tanya you know that so might as so well you put the criteria dulu tak kisahlah lepas tu dia tanya tak tu tu belakang belakang kira but for now you need to make sure rubrik tu ada dulu contoh kalau rubrik dia you buat report ke you buat uh, whatever contoh kraft tangan sekalipun practical skills sekalipun kalau you tak ada rubrik apalah dia nak tahu kan You nak tengok You, you nak tengok dari segi apa, you nak nilai dari segi apa sebenarnya So pentingnya rubrik ni So under criteria title ni, kalau kita tekan rubrik We can just put here contoh uh, Contohlah, I guna writing lah senang ha, senang nak imagine Okay aa uh, Pengenalan, okay pengenalan Okay Pastikan ada topik Yang jelas Dan ada Uh, apa ni bla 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 lah bagi sikit macam uh, description sikit apa yang anda nak so contoh kalau ni ni macam skala so contoh kalau tiga markah ialah sangat baik sangat baik ialah topik jelas dan padat contoh kalau dua markah pula uh, sederhana lah ha? okey ni mungkin baiklah kot tak payah sambung lah baik okey topik boleh diterima tetapi masih kurang jelas. Okey. Satu. Uh, lemah ataupun kurang kurang baik umpamanya. Okey. Topik masih perlu diperbaiki. Okey. So you set tiga markah. Nampak dah di automatic tugas tiga markah. So contoh essay ni sepuluh markah. Tiga markah untuk pengenalan umpamanya lah. Okey. Kedua adalah isi kandungan. Pastikan ada tiga isi dengan contoh yang sesuai. Okay. Tiga isi dengan. You can use English whatever you want but as, as long as you tell them what it is. So, so tiga, kalau ni contohlah ni tiga I nak bagi nama markah kat lah sini kan. Okay enam markah. So yang ni I can put like uh, five to six. You can put give six. Okay six maybe. Okay. Uh, sangat baik. Okay dan uh, bagilah benda sikit eh malas nak tak dah. Okey, type lah 5 <laughs> 4 3 2 1. Now, misal katalah 5 dan 4 ataupun 6 dan 5 ni sama, so you can just copy paste the same thing. Tak ada masalah, okey. Maksud dia sorry, uh, maksud dia pelajar tahu yang 5 dengan markah ni lebih kurang sama tapi apa kurang sikit. Kalau you nak buat range tu lah in a way. Kalau tak you can buat satu-satu macam ni, okey. Then sekarang dah dah 9, so satu markah lagi. Mungkin satu tu penutup. Okay, saja satu saja. Okay. Contoh saja, ni contoh saja. So bila you have this rubric, if you save this rubric, and if I save this for this assignment, kalau you sebagai pelajar, bila you masuk ke sini. Sebagai pelajar, bila I masuk ke Google Classroom and I tengok this report punya assignment, bila I klik ni, I tahu apa yang uh, cikgu nak ataupun apa yang pensyarah nak sebenarnya oh pastikan ada tiga AC, yang ni baik, Okay. saya kena pastikan semua ni. So, this is apa yang pelajar tengok. And then bila you bila you mark, when you yourself mark, if I go to, uh, kalau ada yang hand in, sebab yang belum hand in kan. I just click siapa-siapa jalan -siapa ni. Ha, nampak tak? Contohlah yang ni Nordiana punya. Okay. dia belum hantar of course, tapi I bayangkan dia hantar. So I just tekan lah. Oh, perkenalan. Okay, baik. Isi kandungan sangat baik penutup contoh so i just tick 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 and then uh, kalau nak bagi komen bawah komen ni excellent okay good job in elaborating bla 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 ni contoh ha huh? okay then i tekan return ah kalau nodiana pergi check dia punya Pergi check dia punya tu kalau dunia nak pergi check dia punya di report tu <laughs> sorry dia akan nampak score, uh, ni hand in uh, yang ni nang mak okey contoh uh, ni fadila dah hand in so i just click uh, contoh i pun bagi markah kan senang daripada kita duk duk scribble scribble lepas tu kita tak bagi feedback pada pelajar at least yang ni pelajar tahu apa dia lemah uh, this is the good thing about rubric uh, yang ni saya lupa nak adjust sepatutnya rubik dia sama kalau yang ni tadi apa? 10 markah, I just change to 10 mark. Tapi yang bagusnya kalau you tersalah, you just update, dia akan auto tukar. That's the good thing about bila kita gunakan Google Classroom ni. You don't have to worry about uh, sudden changes. Alright? Okay. So, I tekan return. Nanti dia akan jadi, dia akan ubah lah. Okay. Anyway, uh, this is how it looks like. And make use of this rubric. Bagi saya, salah satu, um, you know, uh, effective way or using online assessment ialah yang ni. Yang kita jarang nak dapat buat secara offline sebenarnya. Bila kita bersemuka, bila pelajar hantar, bila kita mark satu-satu, feedback yang kita bagi tu, kita kena print the, you know, rubric lah, you know, kita kena tick lah, banyak kerja. Sekarang dah ada online, dia boleh je buat, kalau dia tulis tangan sekalipun, I have student yang tulis atas kertas sebab dia tak dapat tu, dia tulis atas kertas dulu, lepas tu dia snap, Lepas tu dia pass kat kawan dia suruh, suruh pass to me and then you can help your student to hand in juga kalau nak. Ataupun dia boleh directly dia boleh directly uh, WhatsApp you kalau nak. Uh, as long as you have the rubrics. But rubric ni dia tak dia tak kisah pun apa you submit in you know, in what form. Uh, cuma ialah bila tulis tangan ni isu dia ialah kadang-kadang kita kena type balik certain phrases sebab kita detect macam dia ada how to macam dia ada copy paste kan. Ha, yang tu kadang-kadang pelajar bijak juga. Dia tak nak kita detect copy apa, uh, detect plagiarism tu. Dia tulis tangan sebenarnya. Tapi I think you don't need software pun. Bila you baca, you dah tahu dah yang ni kenapa ada macam unsur-unsur plagiat sikit. So you boleh search. Okay. So then kadang-kadang sangat uh, student kadang-kadang sangat uh, kreatif juga dari bab ni. Okay, but no harm. <laughs> okay, you try to see as it goes. To me, bila you buat online teaching and learning ni, kita kena sentiasa dalam mode belajar juga. Maksud dia, kita jangan kata bila I put here, terus it works. No. It, it's more like a try and error. So, I selalu galakkan kalau you plan to use quizzes, for example, or I mean, quiz quiz in um, Google Classroom or whatever, buat satu dulu untuk testing. Macam mock lah. Untuk pelajar testing. And you see the pattern dia. Kalau semua nak nampak okay and then they can use it and then can appreciate it then you teruskan. Kalau rasa macam tak apa-apa sesuai, ramai yang tak responsif, check balik mungkin ada something wrong with that and then use other tools or use other strategies. Okay? It's, not everyone is the same. I cannot say that what works with me will work with you Uh, in in this kind of um, environment now, as educator or teacher or lecturer, we have to be helping each other lah. Jangan work in silo sebenarnya. Kalau kita rasa ada masalah, even like now, I'm in Unimas sekalipun. Kalau you ada masalah in PPKS or ICAS, you can always find me, you know, you can you can just email me ke WhatsApp ke apa, just tanya. Okay, saya nak buat ni tapi macam tak apa berjalan. Boleh tak bagi komen sikit, contoh. This is the purpose why I put make myself available on on YouTube and all that. So, but I think I, I appreciate all this feedback and it also helps me to improve uh, in my teaching and learning. So we have to be in that constant mode. It's not about I'm right, you're wrong kind of thing. We are all learning anyway. Tak ada, tak ada, tak ada benda yang perfect pun. Okay. Alright. Um, any other comment about this? I think quizzes I dah okay. Saya tak nak banyak sangat. So I dah introduce you quizzes. Kita dah belajar quizzes. Kita dah belajar quizlet. Kita dah tengok macam mana Google Classroom punya assignment tu dah cukup mantap untuk kita gunakan. So yang practical skills sekalipun walaupun dia tak perlu submit report sekalipun dia kena submit dalam bentuk a uh, uh, pelbagai pun you can always do the rubric sebab walaupun kita bagi markah secara manual sekalipun kalau ada rubric it helps the student to to know apa yang uh, dia orang hadapi and kalau yang tak dapat access Google Classroom you can always kalau dah siap ni just ambil gambar ataupun screenshot and then share it dalam WhatsApp group so they at least they know right sebab lalu lot time bila buat assessment ni kita uh, bula, uh, mengajar ni kita terlupa bab ni and then Then kita lah kan <laughs> pelajar tak mendapati apa yang kita nak tapi kita tak bagi tahu apa yang kita nak macam mana lah ni tepati right so susah okey ini ada question letaklah banyak bercakap ini ni okey ada tak banyak i hope you can digest kalau tak boleh digest tu nanti tengok balik recording and see how it goes Uh, kalau ada soalan boleh tanya saya secara terus nanti. Okay. Any question so far about assessment? Kalau ada grey area yang terlupa cover mungkin yang you are interested to know. Do you know? Um, oh okay, yeah, Telegram. I think Telegram Telegram quiz is quite quite okay. Cuma Telegram quiz tu, the the problem is you have to do a lot manual manual work lah. Macam I told you macam WhatsApp juga masalah bila chat tu semua ni kita yang kena guna record keeping kan like I told you kena copy paste kena save ke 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 document and all that uh, just in case uh, evidences lah ni bukan just in case pun memang evidence will be needed for your for your record keeping nanti orang datang check uh, kalau kenapa, kenapa pelajar fail umpamanya ataupun kenapa pelajar ni kenapa kelas ni macam semua semua cemelang saja ni ha, orang ada was-was sikit -was dia check ha, kenapa cara you mark ke Cara you buat your assessment ke, you know, it's good. In fact, besides the point I think, um, you know, besides besides the point of putting things online and all that, you also have to you also have to uh, be in that mode of cuba untuk belajar sesuatu supaya pembelajar, proses pembelajaran dan pengajaran kita tu ataupun penilaian kita tu lebih efektif lah bagi saya. Yang tu lebih penting sebenarnya. Jangan jangan terlalu obses dengan oh I want to I want to make sure that online learning is perfect tak ada lah. it won't it won't be perfect cuma whatever you are doing what matters is your student appreciate it kalau kita nampak macam 90 pelajar kita semua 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 engage semua happy with our teaching and learning we we'll feel happy juga kan we we'll feel excited juga tak adalah dia sampai complain ke confession ke you know ke ke social media semua tu i think that that matters more lah okay Um, ya yeah. boleh-boleh PM kalau siapa-siapa yang nak belajar lagi boleh PM saya. No right. Tapi belum habis lagi ni. Saya cuma nak confirmkan yang okey ke tak ni. I know uh, nanti ada yang nak ada yang nak bagi uh, solat Jumaat semua tu. Saya tak akan drag sampai awal sangat cuma saya nak saya nak tanya dulu yang part ni. Ada, ada any more question about this part in case you you would like to know more for assessment bit. Okay ada lagi tak? Uh, what happen is, um, I also, also encourage, kalau you nak try, you can always uh, do a group Macam di Google Classroom, you can create one classroom, sama-sama among yourself right? kalau department ada 5 lecturer atau 5 instructor, put yourself in And then test Macam okay, you buat yang ni, lepas tu cuba masuk, dapat tak? You test Testing, and then you can see each other punya uh, tu, kalau tak I notice what happen ni, kadang-kadang bila kita guna satu, satu software kita hanya pandang daripada sudut pencarah ataupun sudut uh, sudut pengajar right or teacher kita tak nampak apa yang sudah nampak so bila kita tu kita nak shock sini contoh kita nampak yang ni kita eh hey. lepas tu bila student kata dia tak nampak kita kita marah lah kan kita kata eh hey, kenapa saya nampak student nampak ni mesti student menipu padahal bila kita log in ke view student Alamak, rupanya student tak nampak pun benda tu. Sebab benda tu tak di-show tu student, umpamanya. Macam Zoom kan? If you look at the tools here, as a host, I have a lot of function, right? So kalau I am a host and then I'm ta I tak, I tak aware of participant punya view, I do sok sendiri lah. Okay, oh boleh tak you guna ni ni? Padahal participant tak nampak pun tools tu. Okay, these are the these are the issues when it comes to online learning. You have to be comfortable with both ends. It's not from your end as a teacher, but also from the other end as the receiving end. Kalau tak nanti susah, kan? Macam sok sendiri, bla. Uh, okay. Lisa, you want to say something? So you raise your hand. <laughs> Somebody raise your hand. <laughs> Kata salah raise. <laughs> okay. Ada ada soalan? Boleh semua ke dah tidur semua ni? Okay. Yes, Google Form. Very powerful. I really agree. Okay, kalau yang tak comfortable with, um, if you're not comfortable with other software, just make use of, in fact, make use of all the Google Google package tu. Kalau PPKL dah sign up to Google Suite to make use of it, memang powerful and you don't have to pay much. Kalau pergi software lain, kena bayar kalau nak tambah semua tu. So just make use of the Google app. To me, dah cukup sebenarnya kalau nak buat online learning. You don't even have to spend on other tools. Okay. Alright, so far so good. Bagaimana kita nak check attendance melalui Google Classroom? Ha, ni soalan yang selalu saya dapat. Penting ke Google, uh, attendance? <laughs> Soalan <laughs> Boleh <laughs> Boleh buat dua cara Satu cara yang macam saya buat tu Kita buat form Lepas tu student just isi tarikh Isi nama And then you know Attend Kalau tak you can use this one Banyak tutorial I, I have one video pasal ni juga I ada satu video pasal ni juga Guna question saja. So contoh question Kehadiran Or attendance Minggu 1 Okay uh, Please eh atas tu melayu okey uh, jawab ya yeah, kalau hadir actually tak perlu jawab pun just tick je okey sebab kenapa okey dah I, i justify tukar ke multiple choice tukar ke ada hadir you hanya perlu ada hadir tak perlu tidak hadir kenapa kalau dia tak nampak soalan ni dia tidak hadir lah kan kalau dia nampak soalan ni dia hadir lah betul tak So actually it's a bit hard for for us to for bukan a bit hard, a bit weird for us to ask kalau dia tak hadir. Kalau dia tak hadir tapi dia tak kalau dia dapat nampak soalan ni tapi dia tick tidak hadir, tu pelik tu. Macam mana lah dia nampak soalan tu? Betul tak? <laughs> so we just need an option for hadir sebenarnya. And then just ask. So bila student masuk for that week contoh I drag ke day 1 kalau I nak guna manual way ni, style manual ni. Sekejap lah. This is manual lah. Maksudnya so, dalam tu. So student just tick hadir. Okay. Kalau you kalau you you all jawab yang ni, you just hadir lah. So yang tu record kehadiran. Tu salah satu cara. Satu cara lagi ialah menggunakan Google Google Form yang saya buat tu lah. Tu nama and all that. I don't know about uh, your part, attendance. Kalau di kalau di sini, kita dah mansuhkan 80% kehadiran. Okay. Sebab, uh, why? Sebab kalau dia buat aktiviti untuk minggu tu, dah kira hadir lah tu. Betul tak? Kenapa kita nak bising-bising lagi tentang dia hadir ke tak? Contoh. Okay. And then MQA kata, kalau kita report sahaja aktiviti untuk minggu tersebut, tu dah kira sebagai kehadiran. Tu, tu, ini tu mengikut uh, tu kan yang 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 terkini tu sebab keadaan uh, online learning sekarang. Tapi kalau kita nak selamat juga, if you still think that there is a need for you to have attendance, just do it like this. Use the question part and then uh, hadir. Contoh yang ni ha, semua hadir. Ataupun you guna macam my menu ni yang yang link dengan yang link dengan apa ni? Google Form. So isi secara menu pun boleh. Alright. Ni salah satu cara. So yang ni I know that dua sebab kalau dia nampak soalan ni, dia dah dia dah hadirlah kan. Okay. Macam mana nak hubungi Encik nanti jika ada benda nak ditanya. Oh, okay, don't worry. Boleh pergi ke boleh email saya ataupun call saya nanti lah. Nanti saya bagi. Okay. Saya type sini dah. Mana-mana yang nak contact saya. I have a few students in this group juga ni. Dalam PBKS uh, dengan IACAD ni. They are all my previous student juga. Okay. Alright. Ada lagi? Soalan? Tukar hadiran lagi? Kalau tak ada, I nak introduce satu, dua lagi. Yang ni just quick quick view before kita habis ni. So just for you to know. I know you mungkin dah pernah dengar. Tapi tak guna secara menyeluruh. Uh, all this nanti I will put in dalam Google Classroom. Kita boleh tengok sekali. Yang ni. Flipgrid. I think kita boleh gunakan yang ni kalau kita ajar jenis um, Kalau kita, ya yeah, Malaysia, Suzie yang eh, nampak, you know. Uh, siapa lagi? Nazira, right, and all that. So anyway, sebut pasal tu pula. Um, untuk speaking, ha, yang kena present ni, contohnya presentation lah yang kalau saya selalu dapat soalan ni. How how do you do presentation? Kita nak belajar presentation and then dia hantar kepada kita. Group discussion senang sebenarnya. Kalau you can just ask your student to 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 set the time among themselves, ha, among themselves, set the time. Dia boleh record guna Zoom. Lepas tu hantar recording to, to you. That's one way. That's the easiest way. Raja saya suka guna macam tu. Kalau saya saya suruh dia buat group discussion, dia just set the time, all of them masuk ke dalam Zoom 4 orang contohnya, do a group discussion, dia cakap dalam bahasa Inggeris and all that. Cakap, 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 lepas tu dia record and then send it to me. Okay. Because I make it a requirement that no editing required. Tak perlu editing. Sebab kalau editing nanti nampak pula fake kan. So they can do their own discussion. Tapi kalau dia tak suka guna Zoom and all that, they can do flip grid. Flipgrid dulu kena bayar, sekarang Microsoft dah beli Flipgrid ni, dia belongs to Microsoft. So masuk saja guna Microsoft punya account. Ataupun you can use Google, Google pun boleh. Boleh guna Google Classroom punya account. And then you just create a new uh, bila masuk nanti dia akan dia akan mas, dia akan apa ni? Bila masuk saja dia akan uh, dia akan blank lah. Alright. And then you can create a new grid. Ni saja you don't have to do it now eh? I'm just showing you sebab uh, I tak nak, you know, force yourself to to use all these tools. So flipgrid.com bila you dah create, bila masuk you just create. Contoh presentation eh. I just put your presentation 1. Okay. If you are assigned to you know Microsoft or Google school email, yang ni kalau yang gunakan Google Classroom you can do this. Kalau tak, uh, uh, create a list of student pun boleh. Ataupun educator learning community. Share a public grid with educator in your network. Uh, terpulang. I lebih sesuai kalau yang ni lah kan sebab you share dengan um, Google Classroom. Tapi kalau you malas nak student sign in, sekadar nak cepat, I encourage this one. Okay? Yang bagus ni ialah you can set the figure URL ni kepada nama yang lebih senang nak diingat. Ha contoh kalau class ada code class code kan. So you can just say contohlah uh, apa contohlah PBL2093 V1 contoh je. Ha. So you can set your Cancel your course code. Kalau nak senang lagi, just put ah, cuah P1 untuk presentation 1 contoh dia Asalkan available, you can guna. And then pelajar tak perlu ingat url pelik-pelik So they can just immediately go to flipgrid.com and cuah.p1 ni And then next, tak perlu password. Kalau nak password boleh So kalau anda nak, kalau ada lah kalau nak cuba You can use your mobile phone. Tak perlu guna Tak perlu guna laptop and all that. Kalau nak guna laptop pun boleh tapi laptop dia tak dapat record your Record your uh, camera kalau tak ada camera Kalau yang guna desktop lah. Ada laptop kalau ada camera boleh So just go to flipgrid.com slash 1 ni P1 sebab presentation 1. Okay Ataupun nanti saya share to Google Classroom. Okay saya share ke Google Classroom lah I share to Google Classroom I just make it as a cost material. Okay. Flipgrid example. Okay. Post. I dah share to Google Classroom juga, so you can see in your Google Classroom kalau banyak ni hai ni notification, mesti banyak. Your email nanti tak apalah. You can turn off the notification from this group kalau kalau ala. Ni feedback ya atas ni dia akan pergi ke Flipgrid. Okay. Saya tak set this as assignment sebab tak nak bagi markah. This is just an activity. So if I go to my flip grid now, kalau you pergi sini. Contoh this is setiap grid you can assign task lagi kalau nak. Ha. So yang ni kalau student masuk ke ke link ni, if you go to this link, you will see the first task. Say hello on flip grid. Alright. So I can kalau aktif, so bila you masuk, you can just record a response. So, I can just record myself, bla bla bla. Ataupun, I can record dulu lepas tu import video. Dia ada dua cara. Satu nak do real time, ataupun satu lagi import. Fajar lebih suka real time sebab kalau dia ala-ala Instagram, Instagram live kan. Buka terus cakap. So, kalau you set a task macam one minute video, 60 second, uh, like what I normally do for my classes. So dia masuk and then dia bercakap. Contoh kalau kita nak ajar language lah kan. Kalau dia tak guna regularly macam mana dia nak improve. So one way to encourage that is to do this lah. Flip grid. So dia masuk. Lepas tu dia record lah. Right? This is kalau nak cuba boleh cuba. Kalau tak. I can show you sample yang ni. Iaitu yang CSCL lama punya. Okay. Ni contoh video respon. You can even set complicated question macam ni, alright. Give a video respond on your view about the suitable to to conduct live teaching. Yang ni untuk kelas saya yang uh, post graduate diploma ni. Yang I ajar, these are all lecturers by the way. These are all lecturers, alright. So they have to give a video respond on a certain thing. So you can even give instruction yang complicated sikit. And then you can set berapa lama, 90 second contohnya. Tak perlu panjang-panjang. So when I click on this, I can actually see the lecturer bercakap. Hi guys, I believe uh, this lockdown has really uh, then made I can us set the rubrics. do some reflection and ponder. The good thing is you can edit the rubrics. I can edit ideas and performance. So I bagi lima lima. Ni sajalah ni activity kan. So bagi lima lima. Alright, and then you can also comment. Tampak tak I comment ni? So bila based on review tu, I can comment. So this is this is a good quick way for them to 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 do presentation. Kalau kita tak nak type sekalipun, you want to feedback balik. Kalau contoh kalau saya tak nak type, I can click here, video feedback. I boleh balas balik uh, apa yang Gui buat ni dengan video saya. So ni lagi senang. Contoh bila kita dengar on the phone, kita malas nak type. So I dah take, dengar dia apa yang dia cakap. So I just tekan video feedback. I say okay Gui, yeah, very good performance. But I think you need to look into this blah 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 blah. Ah, so dia macam link. Everything is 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 in one one thread. So, so bila gue gue masuk, Or this student masuk, dia akan nampak Feedback saya So, so this is a very power Powerful tool actually Cuma It's only applicable For those yang dapat uh, Decent connection lah Okay Yang tak dapat Decent connection tu Dia boleh record dulu Bila dia free A lot of my students Sebenarnya Ada yang tak ada internet What happen is like this Dia record dulu Siap-siap di rumah And then bila Kena keluar Contoh keluar ke bandar Beli barang semua tu Either they go on their own Or ada yang pass kepada bapak Right uh, Dia punya father I have one student ni Very cute dia every day kalau ada task kalau week tu week tu kalau saya bagi task semua tu dia akan siapkan semua then bila bapak dia bila bapak dia pergi beli barang ke and, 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 anything dia akan suruh bapak dia bawa phone dia and then tekan certain thing lah so dia akan ajar bapak dia okay nanti bila sampai ada connection tu you just tekan yang ni so that's how that's how uh, students are making effort to participate in learning sebab dia tahu benda tu penting umpamanya tapi kalau kita ada solution, if we, if, if, kalau kita ada cara lain untuk bantu pelajar macam tu, uh, then kita bagi alternatif lah. Tak perlulah hantar video. Mungkin dia buat benda lain ke, uh, ataupun one minute video, uh, one minute audio ke, voice note ke, melalui WhatsApp dan sebagainya. So Asalkan pelajar bagi tahu kita apa masalah dia. Right? And all that. So, Flipgrid boleh cuba. Alright, Kalau ada uh, masa nanti boleh explore Flipgrid. And then, I like all these all the tools that I introduce you today. Macam Quizzes, Quizlet, even uh, even this we flip it it can be linked directly to Google Classroom yang tu yang saya suka sebenarnya sebab dia pelajar tak perlu pening-pening you know pergi ke another bukan pergi nari lah macam create another account so they can just use dia punya account yang sedia ada di Google Classroom so they just sync right you just sign in terus guna Google punya account and all that okay any other feedback pasal ni Okay, ada satu topik. Kalau you nanti nak cuba, boleh cuba. Okay. Topik dia adalah say hello saja. Just tekan and then masuk. Kalau tekan aktif, kalau kalau you masuk yang ni. If you go to this task. Dia ada app juga sebenarnya. Tapi I think app tu dia macam uh, susah sikit nak guna. So bila yang ni, just tekan butang plus ni. Alright. Tak perlulah. Okay. Sebab i tak, i tak, i, I tengah guna kamera ni. Okay. <laughs> Alright. So this is a sample. So anda boleh explore. Tapi kalau nak, macam saya kata tadi, kalau nak download app dia di App Store ataupun di Google pun, pun boleh. Cuma pelajar, dia akan nampak dia, the, the code lah. Okay. Alright. Any question? Ada lagi tak? Ada lagi tak? Okay. Yang ni Yang ni second last Okay, last sekali Sebelum anda dibenarkan untuk beredar Ialah weeklet.com ni Yang ni bukan untuk untuk uh, assessment biasa Yang ni untuk uh, portfolio based assessment Mungkin kita ada tugasan Bukan you yang buat, eh. maksudnya you bagi pilihan kepada pelajar Bila dia perlu hantar assignment, instead of buat dalam bentuk report Dia buat dalam bentuk uh, portfolio okay portfolio ni mak maksud dia dia kumpulkan apa yang patut mengikut kriteria yang kita telah tetapkan and then dia susun dalam bentuk uh, macam ni lah. Satu contoh ya tengok ini flip learning. Ni contoh so dia boleh letak header then dia letak kandungan dia. Kalau dia ada slide dia boleh upload dulu ke Google Drive lepas tu dia share kat sini ataupun share di site Share. So it's a dia macam satu platform untuk kita susun. Dia macam Padlet tapi dia dia satu page. Right? Tapi dia dipanggil Wakelet. Yang bagus je tentang Wakelet yang ia, ia lightweight. So tak perlu install uh, software software tambahan. Just pergi ke wakelet.com and then they just student hanya perlu tekan create a new collection. Type je tajuk di atas tu. Contoh portfolio 1. Okay. Berikut adalah hasil perbincangan uh, kami. Okay. Ataupun whatever bahan lah. So dia boleh add cover dia boleh upload gambar sendiri ataupun choose from library. Library ni dia ambil daripada Unsplash, more free. Tak ada issue copyright sebab Unsplash is a creative common website, so dia ambil. Ni untuk pelajar, kalau anda nak gunakan a uh, untuk sebagai tambahan pun boleh. Tak ada limit uh, tak ada limit participant so far. Memang uh, tu. So you can add, dia boleh add kawan dia lah So dia boleh add kawan dia, tapi contohlah dia nak tambah something, dia just tekan tambah ni. Then boleh buat type. Contoh dia ada heading. Tajuk satu lah. I just letak sahaja. Lepas tu dia kalau dia tekan plus lagi, dia can add things. Contoh dia ambil daripada Dia boleh upload pdf dia. Kalau dia ada slide dia boleh upload. Alright. Dia can upload. Ataupun dia ada link. Alright. So contoh dah tengok tak? Flipgrid. Dia ada link dengan flipgrid juga. So kalau dia dah buat flipgrid tu, dia boleh link juga flipgrid dia kat sini. Okay. Alright. Kalau YouTube, dia just cari saja YouTube. Contohlah video uh, what teaching. I don't know whether you can find it. Contoh teaching. So contoh, tekan add. Kalau dia dah upload ke video, kalau upload video sendiri, so dia boleh upload dulu. Lepas tu paste link tu. Pun boleh. So dia macam tempat untuk you curate. This is for curation purposes where you compile everything in one like a full portfolio. Alright. And the best thing is you don't have to do it alone. So uh, student boleh private dulu masa buat lepas dah selesa dia boleh unlisted so dia tak perlu letak public dia boleh unlisted macam YouTube juga alright so yes yes it's a good way to monitor FYP progress this is a good good one yes so student kalau kalau private pun boleh sebenarnya cuma private they have to add you in lah they have to add you masuk ke dalam ni so that you can see kalau tak nak letak unlisted so they can share the link to you so link dia kat atas ni lah okay another one is um jap. If I click done, If I click done, every work yang dah siap ni, kalau you tengok atas ni, invite okay, They can invite collaborators So contoh kalau group work Dia boleh tambah kawan-kawan dia dalam group yang sama, ke dalam work yang sama Lepas tu work on the same work club. so dia boleh co uh, collaboratively work on one portfolio So yang ni untuk alternative assessment, kalau kita tak nak dia buat secara bertulis Macam written report, ataupun even kita nak ganti Final exam, kita tak nak bagi final exam, we want them to compile Dia punya work Uh, in in a form of portfolio. This is one way lah, kan? So dia boleh type email, uh, gang -gang dia email geng-geng kawan dia, kawan-kawan dia masuk ke dalam ni ataupun dia boleh share QR code. Yang ni contributors. Alright. So contributors bila dah masuk, they have access to everything. So they can edit, they can tambah. In fact kalau kalau portfolio, they can label nicely lah. Contoh yang ni nama kan, they can actually add nama dia. Contoh Chokiman, yang ni part Chokiman, yang ni part uh, Suzy and all that blah blah blah. And then kalau kalau you, kalau you betul-betul kat bahagian tepi ni, this is what I like about Wakelet. Dia accommodate uh, pelbagai pelajar. Sebab ada, je, macam kelas saya ada dua orang pelajar buta. I have two blind students. And bila you buat tugasan macam ni, dia akan rasa macam left out sebab dia tak nampak sangat kan. Bukan tak nampak sangat pun, memang tak nampak. So, instead of using the additional software, they can just click on this. And then this thing will read the, will read the text lah. Okay. Bear uh, tapi lain sikit lah bunyi dia. Sebab ni, <laughs> ni for BM kan. Uh, kalau you guna for English boleh. Alright. Sama juga sebab well, the blind actually uses the text reader software. Tapi text reader software pun tak natural juga. Okay. So, so, something but at least better than nothing. Okay. So this is a good thing for for diverse learners. Okay. So boleh cuba Wakelet to to do your portfolio based assessment. Another example that I can show you would be Google Sites. tapi yang ni complicated sikit. Dia bukan complicated sikit lah. Dia nampak macam buat website. Dia tak semudah Wakelet. Kalau Google Website ni, yang ni macam yang sample yang pelajar saya share. Dia share me as and to. Saya just show here. Sama juga Google Site ni. They can add they can add collaborators. Alright. Cuma Google Site dia nampak macam website. yang ni contoh portfolio student saya. Di individual individual portfolio. Yang ni menggantikan final exam. So saya tak ada final exam untuk kursus ni for the first time. Alright. So what happen is I don't know, I don't want to assess them in terms of objective. I ask them to compile lah. Contoh reading log 1 tentang human computer interaction, uh, reading log 2 tentang natural language processing Yang ni tentang machine translation. So dia kena buat slides. So instead of bagi slides satu satu satu, dia kena kumpulkan semua dalam bentuk portfolio and then do some critical response based on the question that I give. So critical response dia pun dia buat dalam bentuk pelbagai bentuk. Kalau dia nak guna software, dia guna software. Eh, sorry kalau dia nak guna video pun boleh kalau dia nak guna google doc pun boleh and all that so semua in one page this is one one this is one um way of managing uh, portfolio based assessment sebab semua under one page and student add you in macam ni student kena add saya masuk sebab saya wajibkan semua pelajar kalau buat uh, ni portfolio tambah email saya dalam tu so that i can see saya dapat monitor. Right? sebab kalau dia tipu contoh dia copy paste semsaya I will know. Itu uh, tu syarat dia dia kena tambah kita masuk ke dalam dia punya portfolio. Ada soalan uh, can we know identify who submit evidence for good? Yes, yes, same. Once they contribute every single person, dia macam Google Doc juga, you you'll be able to track the uh, collaborators. So you will know which part is done by who. Dia macam in the lock. okay But not right now kalau you not try you can try. Alright. Dia ada analytic juga. So far tak ada lah, because no activity done here. So uh, once you add the uh, collaborators inside ataupun siapa yang masuk dalam ni nanti you will be able to see the, the record siapa yang buat which part. If it's a group work, alright. Sama juga dengan Google macam Google Doc tadi lah. I show you kan Google Docs. In fact, almost app these days macam tu most application these day kalau uh, they allow you to collaborate kan memang dia akan ada feature untuk lock right so what you can do nanti maybe you can do one week alert and then add your friends in and then see the see the reporting okay so far my week alert ni yang ni sebab my account is for for my demonstration kalau yang uh, kalau yang pelajar buat uh, uh, I will be able to see bila dia masukkan. Macam saya katalah, the student have to add you inside into the the collaborator juga kalau you are just viewer uh, they have to share the report to you which i don't want i i prefer saya sebahagian daripada group tu so every group will have me inside sama juga dengan padlet sama juga dengan uh, google site and so on first maksudnya syarat dia dalam arahan assignment tu kena pastikan Uh, dia tambah nama anda Ataupun email anda ke dalam Dia punya collaborator So you can monitor This is a good way jugalah So Then satu lagi Bila pelajar tahu kita dekat dalam tu Dia tiba-tiba jadi Dia malas Anda buat last minute <laughs> Sebab dia tahu kita dalam tu kan Contoh dah dua minggu Kita masuk kosong kan Apa lagi Kita pun Knock lah dalam uh, Knock Buat sedikit push-push sikit Dalam whatsapp Group ni kenapa masih kosong ni eh? uh, so, Dia tahu kita tahu Sebab kita kat dalam tu Okay So uh, That's one way to, to monitor your student and encourage them to, to be more active in their learning. Okay, tu sahaja sebenarnya. Tu last banyak hari ni cover. Kita ada quizzes, kita ada quizlet, kita ada quiz, uh, all the tools yang dalam uh, Google Form semua tu. And then kita ada wiklet. And last tadi, uh, Google site tadi tu. Okay. Any other questions? Before we wrap this up. Dah 18 dah. Ada soalan-soalan cepu emas ke, cepu cemas ke right? yang saya kena jawab bagi tahu sekarang. Kalau ada saya boleh jawab terus, kalau tak saya boleh jawab kemudian. Tapi make semua ni dalam ni eh, macam saya kata nanti. Everything nanti all the step by step for each I will put it inside here and this page will stay forever. Right? I mean hopefully lah forever. Sampai sampai Google tutup. <laughs> I will not delete this. So selagi you dapat access lagi tu lah you ke dalam ni, okay? And I don't mind you sharing juga. Alright, I don't mind you to to share juga. Kalau you ada kawan uh, from other, other institution ke apa, kalau you nak share, go ahead. I don't mind. Okay. Link internet ada kat ni. Kalau terlepas pergi ke pergi ke day 2 ni dah ada dekat sini. Uh, Is.gd PPKS2. Okay. Semua kat dalam ni. Semua yang terlepas uh, this page, sila rujuk kawan macam mana nak masuk ke page ni. This link. Alright. Okay. my last word for all of you engagement is an idea that precedes technology and actually start with you this is very true i told i told this a lot to my colleagues and even senior professors and all that if you're worried about student engagement don't worry about technology dulu worry about yourself in terms of the way you structure your lesson the way you design your assessment and all that then baru worry about the technology so do the outline first do the mapping dulu then barulah decide which technology. Kalau you rasa quizzes tu terlampau complicated, you know, atau quizzes tu, then if you think Google Form is easier for you, then go ahead with Google Form. Tapi what matters is how you align uh, your your tools and then the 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 activity or the assessment tu. Yang tu lebih penting bagi saya. Jangan jangan terlalu uh, you know worry about technology lah. Sebab technology supposed to help us bukan untuk mem, mem, merencatkan kita. <laughs> yang problem is selalu you know selalu pensyarah bila dengan online learning dia kata teknologi tak adalah saya jadi tiba-tiba jadi cacat pula <laughs> padahal you are a good teacher i'm sure all of you are awesome teachers awesome educators but don't let technology pull you down you know just because let's say i'm showing you off so many things suddenly you feel oh, tak tak pandai guna ni tak apa slow slow hari ni kita guna satu dulu besok kita belajar lagi every day pun macam saya juga every every now and then I will learn new tools and I improve uh, in the way I use things. Mungkin esok lusa, I kata Wakelet tak mampu dah. So I will just abandon Wakelet. I will use something else. It's always like that. Tools are just tools. It's just how you structure it. Okay. Okay. Um, kalau nak lagi explore, you can also go to my website ni, cokimat.com. Dalam tu ada banyak list yang I have, have. Ataupun go direct to this one. Tapi panjang sikit link dia. Uh, I can share here. Copy sikit. Dapat copy ke tak? Okay. Dapat i klik. Tak pun i copy kat sini. Okay. Just type e-learning Zef. I have a whole list of tools kalau nak explore. These are accumulated based on the whole years of uh, my my experimenting kat sini. Dalam ni, ada beratus tools yang you can use. According to category. Kalau presentation, you nak guna ni. Content curation, ada weekly semua ni. Kalau quizzes, ada dalam berapa? 20 lebih. Right? kita hanya sentuh sikit saja. You know? kita hanya sentuh sikit saja. banyak lagi yang tak sentuh. at pause all that. you can explore on your own. but what i what i introduce you in these two days when these two session in workshop are all those yang bagi saya senang and bagi saya senang nak integrate dengan um, apa ni? senang nak integrate dengan Google Classroom. bottom line you can ada satu platform yang kita kumpulkan semua. so i tak i tak tahulah you nak guna platform apa but i prefer Google Classroom. gunakan Google Classroom sebagai satu platform for you to kumpulkan kumpulkan everything jangan biarkan dia berterabur. Kalau you rasa uh, WhatsApp penting sekalipun, WhatsApp is a backup, Google Classroom tu tetap kena ada. So you ada Google Classroom dulu and then all the communication and what not you boleh buat dalam WhatsApp ataupun dalam Telegram. Maksud dia jangan biarkan disebabkan kita ada WhatsApp, kita ada Telegram kita biarkan, kita tak ada Google Classroom. Nanti student susah nak rujuk. Alright? Remember like I told you kita ada pelajar juga yang dapat akses internet semua tu. Bukan yang tak dapat akses internet sahaja. So pentingkan semua. Alright. Mana yang tak dapat guna WhatsApp, guna WhatsApp. Mana yang uh, you know can go to Google Classroom, Google Classroom. Macam tu lah. Okay. Explore. I don't think you can explore ni. You akan benar pening. This, this are all how many years of experimenting. Gaya saya ialah setiap bulan satu new tool sebenarnya. Or oh, every, every month I force myself to learn and master one tool. So I will accumulate. Dulu setahun uh, satu, now dah jadi sebulan satu. I think tempo PKP ni seminggu satu kot. <laughs> Every week ada je benda baru. Alright, okay. But try which one is useful for you, go ahead. Kalau tak and then um, you know, kalau tak, tak perlu lah. Okay, don't use the don't use the tools. Right? Use use other means. Okay, ada soalan lagi tak? Yang you want me to cover? I have to limit to 2 sessions sahaja because based on the request of your you know PPKS itu tapi kalau rasa ada keperluan nak juguk saya directly just feel free to WhatsApp me or even email me. Contact saya ada kat atas tu. Ni nombor telefon saya tadi. Okey boleh WhatsApp. Kalau lambat sikit tak apa, kalau respon lambat sikit tak apa. I will respond. prinsip saya I will respond. Cuma lambat ke slow tu tu belakang cerita lah. Tapi biasanya cepat. Tapi kalau kalau soalan tu terlalu susah i will i will i will ask for help <laughs> okay i have a team by the way in my center center for applied learning and multimedia we have a team also so they are very efficient people who are also assisting in the process of uh, macam di unimas kita kita work together lah alright to to help each other so sama juga dengan ppks and ikes so i hope you also work together jangan rasa macam ni this is a battle for yourself no it's, it's everyone bottom line is pelajar kena belajar tu saja kalau kita susah-susah buat tapi pelajar tak belajar pun susah juga. Commitment pelajar tu satu hal. Kita deal differently but we do our part. Right? Give our best in our teaching and learning lah. Okay. Okay. Kalau tak ada apa-apa soalan uh, thank you so much for your patience. Tak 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 senang nak commit untuk dua hari ni. Walaupun singkat rasanya. Tapi uh, kalau you know kalau ada soalan just directly ask me. I, I'll be more than happy to help. I'm not I'm not like be expert juga, I will also rejoke uh, pakar-pakar macam you can also follow uh, Prof Karim, you know, Prof Abdul Karim USM di uh, Google, uh, apa ni? Bukan Google, di Facebook ataupun di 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 YouTube semua tu. Banyak pakar-pakar sebenarnya. <laughs> Zaman PKP ni kita kenal semua yang mana expert-expert kan. Kalau sebelum ni kita tak kenal pun dia orang ni. Alright, okay. Anyway, itu saja. Terima kasih. Um, eh uh, i tak nak hold on lagi sebab i'm sure ni dah tengah hari you all pun kena keluar lunch and also ada yang kena a uh, solat jumaat so salam jumaat and semoga anda tenang dalam pengajaran anda to my tagline sentiasa tenang because i work with calm center saya dipanggil calm so orang-orang di calm ni semua calm so kekal tenang kekal uh, you know sane, sane keep your sanity jangan gila <laughs> alright do whatever you can, do it slowly, and then try your best to to reach out to your student. lah. tu lagi penting sebenarnya. Alright, thank you so much. See you all. Ay, nak tak boleh group foto lah kan? Ke, ke belum? Jangan, stop sharing dulu. Nak nak final group foto ke? <laughs> okay, boleh lah. On, on camera ke? I just snap for second day. Ni macam tradisi pula kan. Aduh, every time I buat ni, my my boss will tanya, mana bukti? I said, apa hal boleh bukti? Sebab recording pun dah ada bukti kan? ni jadi macam bahan bukti pula bila bagi workshop kena ambil gambar group photo. Okay. <laughs> okay anyway, um, mana yang dapat turn on, turn on. I cuba snapshot jelas senang. Tak perlu guna phone. Okay, thank you so much everyone. You guys are really really good. Uh, sorry kalau I terlepas apa-apa. Alright. Uh, ada yang ada yang uh, masih oh group ni, satu group ni. Mana penjarakan sosial? <laughs> Alright, okay. Yang ni second. Okay, just sekejap. Ah. Alright, okay. Ting, tidak, ni semua. Okay. Alright everyone, thank you so much. Uh, anything just let me know. Kalau ada perlukan bantuan lagi, let me know. ah. Huh? Feel free to ask, don't worry. Tak ada bayaran pun. <laughs> Yang personal coaching tak ada bayaran pula. <laughs> okay anyway, thank you so much. Take care. See you all soon. All right.